إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى أن الله سبحانه وتعالى كان كتاب الله نعمة أنتم من تنعلمه Insyaallah pada pagi ini kita akan membincangkan uh, mengenai tajuk uh, menemukanlah hatimu. Jadi ya, uh, uh, insyaallah uh, sebenarnya uh, tajuk ini uh, tajuk uh, yang berkaitan. Kalau kita sebut uh, istilahnya berkaitan dengan kalau kita baca di dalam uh, karya para ulama salaf uh, termasuklah antaranya uh, semua penulis-penulis kitab uh, sahih kutubus sitah antaranya al-imam al-bukhari imam muslim dan sebagainya mereka meletakkan bab kelembutan hati yang disebut sebagai kitab ar-riqaq ar-riqaq jamaknya ar-raqaiq dinamakan riqaq ataupun kita sebut sebagai ar-raqaiq kerana riqah kita kata dia berasal daripada perkataan riqah Yang lembut uh, Kerana apa? Kerana Hadis-hadis yang dimasukkan di dalam kitab uh, Al-Riqaq Ataupun Al-Raqa'iq Di dalam mana-mana kitab Hadis uh, Contohnya Sahih Al-Bukhari uh, Kerana hadis-hadis yang diletakkan di dalam bab itu uh, Kesemuanya mengandungi uh, Perkara ataupun Hadis-hadis itu mengandungi Isi kandungannya Uh, meliputi perkara-perkara yang uh, boleh menyebabkan apabila kita membacanya atau kita mendengarnya dan kita memahaminya maka dia akan melembutkan hati kita itu yang disebutkan uh, oleh uh, para ulama uh, uh, antaranya juga uh, ahli bahasa Arab menjelaskan bahawasanya al-riqah juga bermaksud rahmah jadi yani, ar riqah itu selain daripada lembut, dia juga bermaksud rahmah dan uh, uh, dan lawan kepada al riqah ialah al-ghiladh al ah al-ghiladh bermaksud keras ha. <coughs> kalau di dalam al-Quran kita merujuk kepada ayat-ayat uh, di dalam al-Quran Allah Subhanahu taala dalam banyak ayat eh, mencela apa kita kata mencela uh, mencela sikap Atau kata mencela perkara-perkara yang kita kata dicela oleh Allah Subhanahu taala dalam al-Quran antaranya ialah disebut dalam al-Quran apa qasiyah al-qulub tul qulub yakni kerasnya hati kita kerana kita lihat pada hari ini apa yang berlaku pada orang Islam hari ini terlihat kejahilan kesesatan dan bid'ah tersebar memaharajalila dan sunnah kan perkara, perkara yang berkenaan dengan sunnah diperlekehkan and, uh, apabila orang menegur kemungkaran berkaitan dengan kesyirikan bid'ah dan sebagainya maka orang-orang uh, uh, memperlekehkan dan mereka bahkan mereka memistihzak uh, uh, mem, kita kata uh, mengejek-ngejek kan okay. kesemua ini apa puncanya kalau kita lihat di dalam al-Quran maka ia berpunca daripada hati yang keras. Hati yang keras tidak dapat menerima nasihat dan juga tidak dapat menerima kebenaran. Dan ini adalah sifat yang disebut oleh Allah SWT adalah, adalah sifat-sifat orang-orang Yahudi dan Nasrani. Orang-orang al Kitab yang mana mereka Allah Taala berikan kepada mereka al-Kitab, Taurat dan Injil tetapi mereka ha, mengubah ha, isi kandungan, mengubah ha, Uh, al kalima عَنْ مَوَادِعٍ Mereka mengubah uh, kalimah Ataupun kita mengubah kalam-kalam Allah Mengubah uh, Al-Kitab itu uh, Daripada maksud yang sebenarnya Maka kata kalau kita lihat di dalam uh, uh, Surah Al-Ma'idah misalnya فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً Allah Ta'ala sebutkan berkenaan dengan Orang-orang uh, Yahudi Orang-orang Yahudi Disebabkan mereka telah Ha, melanggar perintah-perintah Allah, melanggarkan perjanjian-perjanjian yang Allah Taala tetapkan kepada mereka berupa ketaatan terhadapnya kan Allah Taala laknat mereka dan Allah jadikan hati-hati mereka qasiyah wa ja'alna qulubahum qasiyah ha, maksudnya di sini Allah Taala jadikan hati-hati mereka ha, keras ha, keras sehingga mereka tidak dapat lagi menerima kebenaran dan ini adalah kemusykilan ha, ini adalah musibah yang bukan sahaja kita perlu takut berlaku pada orang lain bahkan kita yang pertama sekali yang paling aula kita takut kita juga terjebak di dalam a kerasnya hati. Ya kerana Allah Taala sebut dalam Quran a kerasnya hati Bani Israel ni sehingga kan dikatakan bahawasanya hati mereka itu lebih keras lebih keras daripada batu yang keras tu. Kan. Nak bagi tahu bahawasanya mereka itu kerasnya hati mereka adalah disebabkan oleh berpalingnya mereka daripada mengikut perintah Allah dan mengikut perintah yang dibawa oleh Rasulullah. Dan begitu jugalah kita katakan ini semua adalah sikap-sikap atau kita kata ciri-ciri sikap-sikap yang ada pada golongan yang terdahulu yang dari kalangan Yahudi dan Nasrani. Kita tengok hari ini bila kita lihat hari ini bila berlakunya tersebarnya perkara-perkara yang menyelisihhi sunnah, bid'ah dan sebagainya antaranya hanya eh, istana ni kita kata eh, berkenaan dengan eh, perbuatan eh, beribadah di kuburan. Eh, 40 hari eh, baca Quran kat kubur. Eh, Pastu di di dipasang dengan kemah lagi. Eh, ditunggu di situ dan macam-macam lagi. Eh, bahkan ada yang sampai tahap eh, syirik dan kufur seperti meminta kepada ahli kubur. Eh, eh, apabila kita bagikan kita apabila kita sampaikan kepada mereka hadis-hadis Nabi yang mencela yang melarang perbuatan mereka. Dan kita bacakan kepada mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut bahawasanya la taj'alu qabri aida. Jangan kamu jadikan kuburanku sebagai aid tempat perayaan, tempat kamu berulang alik dan tempat kamu beribadah. Jadi kemudian mereka kata, tak itu hadis Nabi tetapi kami ada kalam ulama kami. Mereka bawa pula kalam-kalam ulama pula. Nampak? Nampak tak berlaku di situ kesalahan yang sangat-sangat besar. Bahkan kesesatan. Eh? Mereka mendahulukan perkataan ulama-ulama yang mereka namakan ulama. Sedangkan mereka itu sebenarnya bukan ulama. Lalu mereka meninggalkan hadis hadis Nabi. Nabi SAW dalam hadis yang lain Nabi SAW melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani. Kerana apa? La'natullahi yahud wal-nasara Ittakhadu kubura anbiya'ihim Anak Allah ke atas Yahudi dan Nasrani Mereka menjadikan kubur-kubur Nabi mereka Sebagai tempat peribadatan Wahudhiru mas suni'u Atau hudhiru ma mas Dan Nabi SAW Menegah, mentahzir perbuatan tersebut Bahkan Nabi SAW dalam hadis yang lain Nabi SAW alaihi wasallam menyifatkan orang yang menjadikan kuburan sebagai tempat peribadatan adalah syirarul khalq. Seburuk-buruk makhluk. Seburuk-buruk makhluk. Tetapi malangnya apabila kita menyampaikan kepada mereka ayat-ayat al-Quran, Dan Ayat al-Quran jelas menyuruh kita wa ataakumur rasul fakhudhu anhu fantahu. Apa saja yang dibawakan kepada kamu oleh Rasul maka ambil fakhudhu. وَمَا ma naha wa ma nahakum an wa wa ma wa ma naha wa ma ataakum maka apa saja yang yang nabi perintahkan maka pegang dan apa yang nabi larang maka kamu berhentilah kamu tak perlu buat kan tetapi mereka tidak ikut ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wahai orang beriman taatilah allah dan taatilah rasul tapi mereka tidak ikut ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayllahi wa rasulihi Wahai orang-orang beriman janganlah kamu mendahulukan Allah dan Rasul atas apa segala, segala perkara yang kamu lakukan dalam dalam agama kamu ini. Ya. Tetapi mereka mendahulukan, mereka berlawanan dengan Al-Quran sendiri. Dan ini sebenarnya berlaku pada orang-orang terdahulu, orang, orang Yahudi. Sebab itulah di dalam Yahudi sendiri mereka bagi mereka uh, Taurat, Taurat itu mereka ada Taurat, mereka ada Taurat, kitab Taurat yang asal ini Taurat itu adalah teks Yang ini dikatakan Yang diturun kepada Musa Taurat Kemudian mereka ada Tanakh Ataupun mereka ada Talmud Dan Talmud itu adalah Explanation bagi Taurat Talmud itu ditulis oleh Rahib-rahib mereka Kita kata Ulama-ulama Yahudi mereka Rabai-rabai mereka Talmud Tetapi mereka Kalau ikut kalau asalnya sepatutnya mereka mendahulukan Taurat Taurat itu sendiri maksudnya itu yang menjadi asas mereka Tetapi di sini terbalik Mereka mendahulukan Talmud itu Bagi mereka kalau Taurat bercanggah dengan Talmud Maka didahulukan Talmud Sedangkan Talmud itu adalah tulisan Ulama-ulama mereka Tafsiran-tafsiran ulama-ulama mereka yang menyelewih Yang mengubah maksud-maksud Taurat yang sebenar Itu berlaku pada orang Yahudi Sebab itu Nabi SAW kan, Sebab itu dalam al-Quran kan kita surah al-Fatihah yang kita baca hari-hari tu dan Allah Taala perintahkan kita supaya minta jalan yang lurus siratal ladzina an'amta alaihim jalan orang-orang yang kau berikan nikmat yakni jalan para sahabat salafus salih ghairil maghdubi alaihim dan bukan jalan orang yang kau murkai ya nabi SAW alaihi menafsirkan al-maghdubi alaihim al-Yahud kenapa kerana mereka ada ilmu tetapi mereka tidak beramal dengan ilmu mereka tidak beramal, mereka ada ilmu tetapi mereka tidak beramal mengikut apa yang dituntut oleh ya ilmu. Mathalul ladzina humilu at thumma lam yahmiluha kama thalil yahmilu Allah men mencela orang, orang yang kita kata memahami alkitab. Dia boleh membaca kitab. Tetapi dia tidak mengamalkan ataupun dia tidak mempraktikkan apa yang diperintahkan oleh alkitab apa yang diajarkan oleh alkitab maka dia berpaling dia tidak mengamalkan dia tidak ber, mem mempraktikkan dan dia tidak mengikut Allah kata apa mathalul ladzina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfara perumpamaan dia seperti ya, kaldai ya, himar yang kita kata ya, yang uh, uh, memegang ataupun kita me, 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 membawa ya, menggalas ya, kitab kita kitab asfara yang ini jamak kepada sifir yang ini kitab-kitab yang ini seakan-akan itu perumpamaan yang Allah Taala berikan maka, maka tidak bermanfaat ada ilmu tetapi tidak tidak dia bermanfaat dia tidak memanfaatkan ilmu ya yang dia ada begitu juga kitab-kitab hadis banyak sahih al-Bukhari sahih Muslim kutubus sitah semuanya musannaf Abdul Razza musannaf Ibn Abi Shaybah kitab-kitab musnad musnad Ahmad dan sebagainya tetapi mereka tidak pernah merujuk bahkan mereka ada sebahagian tu dia kata kitab Sahih Al-Bukhari tak perlu diajar tak wajar diajar ada sebahagian yang kata macam sebab apa kata dia kononnya Sahih Al-Bukhari ni macam kitab perlembagaan saja, dia kata buat apa nak mengajar la haula wala quwwata illa billah nah ini adalah kejahilan yang jelas nah, sedangkan inilah kita katakan perkataan nabi hadis perkataan nabi yang Allah Taala perintahkan kita supaya mengikut nabi kan? Okay. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُضُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنُ فَانْتَهُ Apa yang dibawa oleh Rasul, maka kamu ambil. Inilah ha, eh, hadis yang disusun oleh ulama-ulama hadith. Ya? Yang mana mereka menghimpunkan hadith-hadith Nabi SAW, kita kata berpenat lelah. Melakukan jernih. Eh, perjalanan yang jauh. Safar semata-mata untuk menghimpun untuk memastikan kesahihan hadis satu hadis saja maksudnya bukan senang tapi kita hari ini senang-senang je bahkan dalam handphone pun dah ada dah, dah ada siap yang terjemahan lagi kan tetapi tidak memanfaatkan itulah yang menjadi punca berlakunya tersebarnya bidah ada sekarang sedangkan dalam sahih al-Bukhari dalam sahih Muslim jelas Nabi SAW alaihi wasallam perbuatan menjadikan kuburan sebagai tempat peribadatan dan bahkan Nabi SAW menjelaskan bahawa ini adalah perbuatan syirarul khalq seburuk-buruk makhluk Nabi mentahzir jelas tetapi puncanya mereka tidak baca ataupun mereka baca tetapi mereka tidak faham ataupun mereka tidak mahu mempraktikkan mereka melebihkan eh, sunnah nenek moyang amalan nenek moyang eh, ini yang menjadi masalah wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah eh, qalu bal

padahal bukan kalau kita eh, perhatikan, bukan ulama apa mereka mendakwa bagusnya ini mereka adalah ulama tetapi sebenarnya hakikatnya bukan ulama kerana hakikat ulama itu sebagaimana jelas oleh Allah innama yakhsyallaha min ibadihi alulama sesungguhnya ulama itu adalah orang yang ada khasyah kepada Allah ada takut kepada Allah adakah kita katakan orang yang menggalakkan orang supaya me, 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 kita kata mem me, apa me, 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 be, be, bersikap taksub fanatik kepada dirinya sendiri. Bolehkah kita katakan dia ulama? Ada khasyahkah? Wahai manusia, pergilah kubur aku. Buat macam ni. Ini semua hulu. Buat perkara-perkara yang di, bertentangan dengan syarak, bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita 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 layak kita nak katakan orang yang reda orang lain melakukan kemungkaran kesesatan bahkan mengajak pula mengajar pula mengajar dan mengajak bahkan disuruhkan untuk mempertahankan amalan yang bertentangan dengan sunnah itu kita nak katakan dia ulama sedangkan Allah kata ulama itu ada innama yakhshallaha min ibadihi ulama orang yang takut kepada Allah orang yang takut kepada Allah orang yang mengikut apa yang Nabi SAW ajarkan dan dia merasa takut dengan ketakutan dia kepada Allah dengan khasyah rasa khasyah kepada Allah dia tidak berani melakukan apa-apa yang Nabi SAW larang apa-apa yang Nabi perintahkan itu yang dia buat tetapi sebaliknya berlaku sebaliknya apa yang Nabi SAW perintahkan itu yang ditinggal dan apa yang Nabi SAW larang maka itu yang dibuat ini adalah perangai kita kata perangai-perangai yang Allah Ta'ala rakamkan dalam Al-Quran adalah perangai orang-orang Yahudi Sami'na wa 'asayna kami dengar dan kami tak ikut kami bermaksiat sedangkan orang beriman sami'na wa ata'na Ini yang menjadi musykilah dan kita katakan bahwasanya ah, bahkan Nabi saw alaihi dah bagi tahu kan lakad tatabbi'una sana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in okey kamu pasti akan mengikuti ah, jejak langkah sunnah-sunnah kaum sebelum kamu Selangkah demi selangkah, sahasta demi sahasta Sampailah kalau mereka masuk ke dalam lubang biawak sekali pun Maka kamu turut akan ikuti Masuk sekali dalam lubang biawak okay. Kemudian sahabat bertanya Al-Yahuda wa Nasara Faqila ma faman yeah. Faqala faman yeah. Sahabat tanya, Yahudi dan Nasrani ni ke yang kau maksudkan? Maka Nabi SAW, siapa lagi kalau bukan mereka? Kan nah. itu kita tengok bahasanya Perkara-perkara uh, yang yang bercanggah dengan as sunnah ini Maka kita katakan eh, puncanya adalah kerana mereka Keras hati mereka nah, Sebab itu kalau kita lihat dalam uh, surah Al-Baqarah kan uh Thumma qasad qulubukum min ba'di thalika Fahiyakal hijarati aw ashaddu qaswah okay. Allah Ta'ala ceritakan berkenaan dengan Bani Israel Selepas mana Allah Taala perintahkan mereka eh, supaya mencari lembu betina itu eh, untuk untuk kita kata melakukan uh, uh, penghakiman keadilan terhadap orang yang dibunuh di kalangan mereka di kalangan bani Israel itu untuk mengetahui siapa yang membunuh itu membunuh lelaki di kalangan bani Israel itu lalu Allah Taala perintahkan supaya mereka eh, melalui Nabi Musa Alaihissalam supaya mencari eh, lembu eh, lembu yang betina kemudian mereka bertanya lembu itu macam mana kan eh, itu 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 antara contoh permulaan eh, kita kata Uh, ghulu ekstremism sifat-sifat kita kata sifat ekstrem tu al-ghulu bermula dengan uh, bermula dengan ideologi uh, kita kata ta'amuq wa takalluf wa tanattuq kita kata ta'amuq ni sifat yang suka memperdalami perkara yang tidak tidak sepatutnya at-takalluf suka memberat-beratkan diri perkara yang tidak uh, diperintahkan oleh Allah at-tanattuq uh, perbuatan yang melampau-lampau. Sebab itu Nabi SAW sebutkan dalam hadis halakal mutanatti'un. celakalah, celakalah orang-orang yang melampau di dalam agama. Iyyakum wal ghulu fi din. Berwaspadalah kamu dengan dengan perbuatan apa kita kata sikap al ghulu din, sikap melampau, sikap ekstrim di dalam agama. sikap ekstrim dalam agama. Maka itu adalah antara yang disebut dalam uh, surah al baqarah itu kita kata kefahaman yang kita boleh faham kemudian uh, Allah taala sebutkan bahwasanya setelah mereka diperintahkan untuk mencari lembu betina dan sebagainya kemudian mereka uh, tanya Nabi Musa AS macam mana lembu betina, lembu betina itu uh, kemudian Allah taala uh, jelaskan summa qasat qulubukum min ba'dzaalik selepas mereka dah jalankan perintah Allah itu dengan susah dengan sebab apa jadi susah sebab mereka banyak bertanya mereka banyak bertanya dan mereka banyak mempersoalkan apa yang dah Nabi Musa AS perintahkan. Banyak kita kata mempersoalkan, mempertikaikan. Ini antara sikap yang tidak bagus. Sikap kita kata golongan orang-orang Yahudi. Kemudian Allah kata, kita tengok apabila berlakunya sikap ini, apabila adanya sikap ini di dalam individu atau masyarakat, maka dia akan menatijahkan kekerasan kita kata kita kata kerasnya hati dia akan menyebabkan hati menjadi keras Allah kata thumma qasat qulubukum min ba'di zalik kemudian hati mereka keras fahiya kal hijarati aw ashadd qaswah bahkan kerasnya itu kata Allah SWT seperti kerasnya batu bahkan aw ashadd qaswah bahkan lebih keras daripada batu batu tu pun sendiri pun kan? kalau kita baca dalam al-Quran kan? لو انزلنا هذا القران على جبل لرؤيته خاشعا متصدعا من خشيه الله كان كال الله القران itu الله تعالى ترون kami ترون al-Quran pada جبل pada bukit bukit batu kan yeah. nastaia dia akan pecah لو انزلنا هذا القران على جبل لرؤيته خاشعا متصدعا من خشيه الله batu itu pun bukit itu sendiri pun bukit yang dipenuhi dengan batu itu akan pecah khusyuk tunduk patuh kepada Allah SWT. Eh. taala tapi Allah umpamakan hati orang-orang eh, Yahudi eh, mereka hati mereka lebih keras daripada batu sedangkan batu kalau Allah taala turun al-Quran pun pecah eh, pecah sebab takutkan Allah lembut batu sini pun lembut kalau letak air kalau dititiskan air batu dia lama-lama akan akan uh, kita kata berlekuk ataupun kita akan akan ada lekukan dia ataupun kita kata akan akan memberi kesan kepada batu itu tetapi hati orang-orang yang berpaling daripada kebenaran tidak mahu menerima nasihat tidak mahu menerima kebenaran maka ia lebih keras daripada batu fa hijarati aw ashad qaswah bahkan lebih dahsyat lebih dahsyat jadi sebab itulah kita katakan sebab apa bila apa bila kita bagi kita sampaikan ayat-ayat al-Quran kan mereka tidak boleh terima mereka kata kami ada pandangan ulama kami kita bawa ke sunnah dia kata kami ada pandangan ulama kami dia bawa pendapat ulama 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 lawan pada al-Quran sedangkan al-Quran jelas melarang benda itu maka dia berlawan dengan al-Quran ini semua adalah berpunca daripada kerasnya hati kerasnya hati akibatnya kerana kerana tidak mahu mendengar, kita kata tidak mahu mendengar dan bersikap berpaling daripada Al-Quran dan Sunnah. InsyaAllah kita akan lihat berkenaan dengan uh, ar riqaq ha, kita kata kan, perkara yang boleh melembutkan hati kita. Ha, tidak ada lain melainkan dengan kita merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah. Kerana ini adalah asas. Orang yang nakkan petunjuk, maka dia wajib ha, merujuk Al-Quran dan Sunnah alif lam mim zalikal kitab zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin Allah taala sifatkan al-Quran ini adalah petunjuk bagi orang-orang yang hendak bertakwa dan orang yang bertakwa dan orang yang hendak bertakwa jadi petunjuk yang tidak boleh kita lari daripada al-Quran begitu juga as-sunnah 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 juga adalah sumber utama untuk kita rujuk dan untuk kita jadikan pedoman di dalam masalah untuk kita melembutkan hati kenapa Al-Quran tanpa As-Sunnah maka kita kata perkara yang sangat sia-sia tidak lengkap Al-Quran perlukan penafsiran daripada As-Sunnah bahkan As-Sunnah itu eh, sebagaimana kata Al-Imam As-Syafi'i rahimahullah sebagaimana dinukil, dinukilkan oleh Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah dalam mukaddimah tafsirin tafsirnya eh, katanya kullu, kata beliau berkata Al-Imam As-Syafi'i rahimahullah berkata كل ما حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو مما, مما فهمه من القرآن. setiap apa الله صلى الله عليه وسلم tetapkan, putuskan, apa saja yang Nabi صلى الله عليه وسلم perintahkan, apa yang Nabi صلى الله عليه وسلم larang, apa yang Nabi صلى الله عليه وسلم putuskan. فهو مما فهمه من القرآن كتأشفين رحمه الله. Ianya adalah datang daripada apa yang Nabi SAW faham daripada Al-Quran Segala apa yang Nabi SAW perintahkan kepada kita Apa yang larang, Nabi SAW larang, tegah Fahuwa mimma fahimahu al Quran Kata Imam Ash-Syafi'i Kesemuanya itu daripada kefahaman Nabi SAW daripada Al-Quran Kerana Nabi SAW adalah pentafsir Al-Quran Penjelas Al-Quran Tidak ada kita kata orang yang boleh ha, melampaui Nabi SAW dalam memahami Al-Quran. Sebab itu kita perlu merujuk kepada As-Sunnah. Di dalam memahami, kita kata isu, apa segala isu yang ada yang ada di sekitar kita, di sini kita berkaitan dengan hidup kita, khususnya berkenaan dengan agama kita. Ya ayuhalladzina amanu, ati'un Allah wa ati'un Rasul, wa ulil amri minkum, fa'in tanaza'tum fi syai'in, farudduhu ila Allah wal Rasul, in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir. Kalau kamu berlaku perselisihan di antara kamu, Pertelingkahan Di antara kamu Maka kembalikanlah Ia kepada Allah dan Rasul Kalau kamu beriman Kepada Allah dan Rasul Itu menjadi syarat Seorang yang beriman Dia merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Apabila berlaku perselisihan dan sebagainya Sama juga sekarang kan Kita lihat Orang-orang yang Menyeru kepada Perbuatan ber beribadah Perbuatan membaca Al-Quran di kubur 40 hari dan sebagainya Ini semua Perkara yang jelas Bertentangan dengan Sunnah Nabi SAW Sedangkan Nabi Dalam hadis-hadis yang sahih Nabi menyebutkan bahawasanya jangan la taj'alu buyutakum qubura. Nabi kata jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu macam kubur. Kan? Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu macam kubur. Apa maksudnya? Maksudnya Nabi SAW nak bagi tahu kat kita kubur ni apa tempat dia? Adakah kubur ni tempat yang patut kita jadikan sebagai tempat ibadah? Tidak. Kerana kubur ni, adalah tempat yang sunyi Tempat yang kita katakan Tempat yang memang tidak diperintahkan oleh syarak Untuk kita beribadah di sana Kerana kubur kan? Kerana dia adalah kubur Sebab tu Nabi kata La taja'alu buyutakum kubura Nabi kata jangan kamu jadikan Rumah kamu macam rumah-rumah kamu macam kubur Maksudnya di sini maf Mafhumu dia Nabi SAW suruh kita jadi, Hidupkan rumah kita dengan amal ketaatan Dengan ibadah Maksudnya kamu kalau kamu nak baca Al-Quran Bukan di kubur tempatnya Tetapi tempatnya di rumah kamu Hidupkan rumah kamu dengan Al-Quran Dan ini rumah tak baca Al-Quran Kubur pun baca Al-Quran Wala'iyahzubillah kita kata Nas'alullah salamah wala'afiyah Kita kata ini adalah perkara yang sungguh kita sangat sedih hari ini Bahkan perkara itu dianggap sebagai sunnah pula Kita kata ini adalah perkara yang perlu kita Fahami dan kita perlu kita ingkari benda ini mengikut kemampuan kita Uh, <coughs> insyaallah kita akan lihat hadis-hadis eh contoh-contoh hadis eh contoh-contoh hadis yang boleh sama-sama uh, kita jadikan uh, pan, uh, contoh kita ataupun kita jadikan pegangan untuk kita sama-sama untuk kita sama-sama uh, semoga Allah Taala bila kita membaca hadis-hadis eh? bila kita membaca ayat al-Quran bila kita membaca hadis-hadis Nabi eh? sebenarnya kita sepatutnya hadis ayat-ayat al-Quran dan hadis itu melembutkan hati kita eh? bukan mengeraskan lagi hati kita فقلت القرآن الله تعالى سواء كان ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل وَمَا نَزَلَ من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فَقَصَتْ قلوبهم يعني صراخ الحديد يعني الحديد هيأ نملش الله تعالى كتب an takhsha aqlubuhum li dhikrillah belum sampaikan belum sampaikah lagi alam ya lil ladina amanu belum sampaikah lagi masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk hatinya an takhsha untuk khusyuk hatinya eh, patuh kepada perintah Allah li dhikrillah eh. untuk mengingati Allah eh. untuk mem mematuhi eh. apa sahaja yang Allah Taala perintahkan wa ma nazzala min al haqq wa ma nazzala min al haqq dan apa saja yang Allah Taala turunkan berupa kebenaran. Ya. Wala yakunu kalladhina wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl. Dan Allah Taala perintahkan kepada kita dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang terdahulu yang mereka Allah Taala berikan alkitab. Ya, ini berupa Taurat dan Injil. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala ali fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum apabila mereka Allah Taala berikan alkitab Allah Taala turunkan Al-Kitab kepada mereka Allah tu utuskan rasul ya ini Musa alaihi salam kepada mereka fatala alaihimul amad maka mereka sepanjang masa mereka apabila apabila kita kata apabila berlalunya masa masa itu kan masa demi masa masa demi masa berlalunya masa yang panjang maka sepatutnya al-Quran ataupun sepatutnya al-kitab yang diturunkan kepada mereka itu melembutkan hati mereka menyebabkan mereka mentaati Allah dan mentaati Rasul tetapi tidak sebaliknya faqasat qulubuh hati mereka menjadi keras. Ul a'ud billah nas'alullah salama wa alafiyah kita minta ha, perlindungan kepada Allah Subhanahu taala dan kita minta supaya Allah taala sentiasa berikan kita petunjuk untuk sentiasa ha, memahami al-Quran dan sentiasa melazimi majlis ilmu. kerana kerana adalah hanya jalan itu sajalah yang menyebabkan kita akan memahami Al-Quran dan Sunnah dan kita apabila kita memahami Al-Quran dan Sunnah akhirnya kita akan dengan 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 kefahaman yang benar maka kita dia akan membantu untuk melembutkan hati kita sebaliknya kalau kita tidak memahami Al-Quran dan Sunnah atau kita tidak berusaha untuk menuntut ilmu untuk menuntut ilmu kita tidak ada usaha untuk memahami Al-Quran dan Sunnah tidak ada langsung usaha, tidak ada langsung gerakan hati untuk memahami Al-Quran dan Sunnah, mengikut kefahaman yang benar, maka itu yang kita takuti akan menyebabkan kita terjebak dalam ha, keras eh, apa kita orang yang termasuk di dalam orang yang keras hatinya. Dikeraskan oleh Allah SWT, bahkan lebih keras daripada batu. Kalau bagi ayat Quran, bagi hadis dia dah tak boleh terima. Sebab itu, para ulama menyebutkan bahawasanya, kita nak tahu hati kita keras atau tak macam mana kita nak tahu hati kita ni apa? cuba kita baca Al-Quran ada tak berlaku apa-apa ada tak uh, apa yang kita rasa bila kita baca adakah tersentuh bila Allah Ta'ala, misalnya Allah Ta'ala kata kullu nafsin zaiqatul maud setiap yang bernyawa pasti akan merasa kematian adakah kita akan rasa adakah waktu tu akan datang pada dalam hati kita rasa khusyuk, rasa takut kalau ada rasa takut, maka itu tanda hati kita masih lembut. Tetapi kalau bagi ayat Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut, maka dia tak ada rasa apa-apa, maka itu adalah tanda tanda hatinya keras. Okay? Bila kita sebut kepada mereka, wa atii'u Allah wa atii'u Rasul, ta'alah pada Allah ta'ala dan Rasul. Jangan buat perkara-perkara yang Nabi SAW larang Bida'ah dan sebagainya Bacakan hadis kepada mereka Kullu bida'atin dalalah wa kulla dalalatin finnal Kesia ke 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 semua kesesatan itu adalah bidah. Nah, lebih ke semua bidah itu adalah sesat. Lalu mereka tak terima. Dia kata ini, dia kata ini, kalam nabi, tapi ada ulama yang kata ada bidah hasanah pula. Nah, dia petikaikan pula. Maka ini adalah tanda hati yang keras. Bila kita sampaikan ayat Quran, sampaikan hadis, dia petikai dan dia lawan balik. oh tak bukan macam tu. Bukan macam tu Cuba bayangkan Kalau dia hidup zaman Nabi SAW Nabi kata Kullu bida'atin dalalah Nabi kata semua bida'ah itu sesat Agak-agak berani tak Dia nak cakap Eh tak Rasulullah tak Bida'ah tu ada Ada hasanah Ada Syiah Rasulullah Kalau ada umat mungkin kena pancung lah <laughs> Kalau ada umat mungkin kena pancung Cuba kita bayangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Ar-Rahman wa alal istawa Allah itu beristiwa dia ta'ara Eh tak Bukan Allah Ta'ala tak istiwa dia ta'ara Agak-agak apa Apa yang kita nak cakap orang macam ni Istilahnya kurang ajar kan eh? Kurang ajar Orang kata kata kurang ajar eh? Kurang ajar Tidak ada adab Bila Allah Ta'ala kata macam tu Tak bukan Bukan macam tu Ah, ini adalah perangai yang kita kata ini yang diwarisi oleh perangai-perangai orang-orang terdahulu di kalangan orang Yahudi dan Nasrani yang kita kata menyeluing yang mereka menyeluing daripada jalan Allah sebab itu dalam ayat فَبِمَا, جَعَلْنَا فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ma'idah berkenaan dengan orang-orang Yahudi Allah Ta'ala disebabkan mereka itu Kan? mereka menyalahi perintah Allah mereka menyalahi janji-janji mereka dengan Allah Subhanahu taala perintah-perintah Allah untuk mereka mentaati Allah mereka menyelisih janji itu disebabkan itu Allah laknat mereka la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah ada dua yang mereka dapat apabila mereka menyalahi janji mereka terhadap Allah untuk mentaati Allah orang-orang Yahudi ni Allah taala laknat mereka la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah dan kami jadikan hati-hati mereka qasiyah Kerah Disebab apa? Ayat tersebut yang berikutnya yuharrifuna al-kalima amma Bahkan mereka kenapa? Karena mereka mengubah ayat-ayat Allah, mengubah kalam Allah daripada yang sepatutnya mereka mengubah ayat Allah kepada perkara yang tidak sepatutnya, yang tidak yang pada maksud yang tidak benar. Itu kita lihat ini. Itu disebab bila kita bawa ayat-ayat sifat mereka tahrif. Tahrif. Kemudian takwil. Mereka takwil. Kemudian tahrif ta'til Ta Tolak. tidak Allah Taala tidak di atas arasy Allah Taala tidak bertinggi sampai ada yang kata Allah ada yang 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 sebut nabi lebih lebih besar pada Allah pada ada la haula wala illa billah sampai tahap tu sampai tahap tu sekali kita kata kesesatan jadi kita tak boleh buat apalah -apa kita kata wa intut ta'khthara man fil ardh ayo di lukah asbilillah kalau kamu ikut majoriti manusia Adam ini mesti mereka akan menyesatkan kamu sebab itu kita ya ayuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum narah pertama kita jaga diri kita dan juga ahli keluarga kita itu ya itu yang berdasarkan kemampuan kita uh, jadi untuk itu kita lihat uh, antara apa hadis-hadis yang kita boleh kita lihat uh, dua benda saja yang boleh melembutkan hati kita kalau kita lari daripada dua benda ini maka kita tak akan dapat kelembutan hati bahkan mungkin bahkan akan keras hati kita al-Quran dan sunnah itu je al-Quran dan hadis cara pertama dengan kita mempelajari al-Quran kita membaca al-Quran dan kita mentadaburi al-Quran itu cara yang pertama untuk kita melembutkan hati kita kalau hati kita keras maka itu cara pertama kita membaca al-Quran kerana al-Quran adalah kitab yang memberi petunjuk termasuklah memberi petunjuk untuk bagaimana kita melembutkan hati kita yang kedua ialah kita membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah apa yang ha, kita katakan bahawasanya ia adalah ha, pentafsir dan penjelas kepada al-Quran. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Syafi'i tadi, ha, kullu ma hakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahuwa mimma fahimahu min al-Quran. Setiap apa yang Nabi SAW ucapkan, apa yang Nabi SAW tetapkan, apa yang Nabi SAW larang, kesemuanya itu adalah daripada kefahaman Nabi terhadap Al-Quran. Maka itu penting. Adapun kita mencari daripada selain daripada Al-Quran dan Sunnah Qasidah ke? Eh? Nasyid ke? Oh, uh, boring lah Atau, Eh keras hati Pasang lah nasyid Nasyid apa? Macam-macam lah nasyid Pasang. Tidak Dia sangka bahawasanya Dia dengar nasyid itu Sedap lah sedap Tapi dia tidak melembutkan hati sebenarnya Bahkan mengeraskan lagi hati dengan nasyid tidak melembutkan hati Mengeraskan lagi hati Walaupun suara orang yang menasyid itu dah lembut dah habis <laughs> Kan Walaupun yang yang suara tu sedap Macam mana sekali pun Lembut lah kita Ini eh, Ni lembut Lembut suara dia Lembut suara dia tapi Tak akan melembutkan hati kau Yang dengar Bahkan akan mengeraskan lagi Hati kau Ah, ha, kerana muzik itu, kerana muzik-muzik ini adalah kita kata sebagaimana yang disebut oleh uh, Imam Ibn Qayyim rahimahullah Muzik itu adalah Quran syaitan Muzik itu adalah Quran syaitan Bacaan yang kita kata yang syaitan gunakan untuk menyesatkan manusia Bahkan Nabi SAW dalam hadis dalam Sahih Al-Bukhari Nabi kata la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal, wal harir wal khamr wal ma'azif. kata akan ada pada akhir zaman ini golongan-golongan aqwamun yastahilluna al-hira wal khamr wal ma'azif yang akan menghalalkan apa sutra uh, arak dan juga muzik albaazif ni sebut jelas hadis tu sahih eh, dalam sahih al-bukhari walaupun hadis tu eh, muallaqah ada orang kata hadis tu daif tapi itu semua adalah eh, telah dijawab oleh para ulama eh, maka kesemua itu adalah syubhat-syubhat yang kita kata tidak benar eh, nakkan ketenangan ala bizikrillah eh, tatmainul qulub hanya dengan menyniati Allah akan menyebabkan hati kamu menjadi tenang. Allah Taala sebut jelas. Maksudnya selain daripada zikrullah, Al-Quran adalah ahsan al hadith Ahsan al-zikr. Allah Taala sebut dalam Al-Quran, Allah sebut Al-Quran ini adalah zikir yang paling paling bahkan para salah menyebutkan zikir yang paling afdal adalah Al-Quran kerana dia adalah kalam Allah. Tidak ada perkara ma ma, ma min syai'in. Kita kata tidak ada perkara yang paling-paling besar paling-paling agung melainkan sesuatu yang kita baca yang boleh kita jadikan dia sebagai ibadah. Apa dia? Al-Quran. Yang bila kita baca maka yu ta'abadu bitilawatihi. Kita baca dan kita bacaan itu semata-mata baca pun sudah dapat pahala. Itu Al-Quran. Hanya ada pada Al-Quran. Tidak ada pada selain Al-Quran. Sebab itu orang waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan dhanka Sesiapa yang berpaling daripada peringatanku Yang Al-Quran Maka Allah Ta'ala akan berikan kehidupan dia Kehidupan yang sempit Fa'inna lahu ma'isha Akan sempit Sebab itu kita katakan nak carikan ketenangan Nak melembutkan hati adalah dengan Al-Quran Bukan dengan Qasidah Qasidah-Qasidah Bahkan lebih malang lagi apabila Qasidah-Qasidah itu Dipenuhi dengan perkara-perkara yang menyelesihi syariat Menyelesihi Tauhid yang ada di dalamnya Pemujaan-pemujaan Yang ada di dalamnya Kekufuran bahkan syirik dan sebagainya Muka itu bah bukan sahaja ha, Mengeraskan hati Bahkan Membatalkan akidah Wal'iyah bilal nasallallah salamah wal'afiyah Kerana itu kita kata Bukan itu caranya Bukan itu caranya Bukan itu caranya untuk kita menenangkan hati Ataupun untuk mencari kedamaian Dan juga melembutkan hati kita Tidak ada jalan lain Melainkan dengan kita merujuk Al-Quran Dan juga As-Sunnah

keras lembut benda yang boleh melembutkan dan lawannya ialah perkara yang keras yang boleh mengeraskan jadi hati ni adalah tempat kita kata tempat uh, uh, ukuran uh, ukuran segala-galanya adalah hati nabi SAW menyebutkan dalam hadis ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wa hiya al Ha, maka ketahuilah di dalam ha, di dalam uh, jasad ha, ada mudghah ada se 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 seketul darah sekumpulan darah jika ha, solahat solahal jasad kullu jika baik benda itu maka baiklah segala perkara wa idha fasada fasadal jasad kullu kalau rosak maka rosaklah segalanya apa ala wahyal qalb maka itu adalah hati sebab itu perkara apa saja ha, yang menjadi kita kata uh, ukuran adalah hati yang pertama selain daripada amalan selain daripada amalan adalah hati sebab itu dalam hadis Nabi Muhammad SAW kata inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah Taala tidak melihat kepada penampilan kamu Allah Taala tidak melihat kepada rupa bentuk tubuh kamu Allah Taala tidak melihat kepada pakaian kamu Allah Taala tidak melihat kepada harta kamu dan sebagainya tetapi Allah melihat kepada hati-hati kamu dan juga amalan-amalan kamu. Sebahagian golongan di antaranya golongan Murjiah Murji'ah ni golongan apa? Irja' Irja' orang yang eh, Mendakwa bahasanya Yang mengakhirkan amalan daripada iman Maksudnya mereka mengasingkan amalan daripada iman Bagi mereka iman ni hanya dalam hati Amalan tidak termasuk dalam iman Dan sebab itulah mereka menyatakan bahasanya eh, Mereka ber, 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 kita kata meyakini bahasanya Maksiat tidak memudaratkan iman Buatlah maksiat macam mana pun Tak apa yang penting Allah Ghafurur Rahim Allah Maha Pengampun aku punya. Buatlah masyarakat. Baru dapat apa anugerah. Kan? Dengan berpakaian, kita kata, dengan pakaian yang tidak menutup aurat. Alhamdulillah, atas nikmat Allah. Hati-hati sangat, eh? Alhamdulillah, atas nikmat Allah. Baru lepas berpeluk lelaki, perempuan. Eh? Yang bukan mahram. Eh? Ajnabi, berpeluk. Alhamdulillah. Lepas eh? so, tu dalam lakonan lagi dan sebagainya. Sebab apa? Sebab dia dia kita kata irja. Sebab apa? Sebab dia meyakini bahawasanya maksiat tidak memudaratkan iman. Bahkan lebih dahsyat mereka menyatakan bahawasanya iman seorang yang meminum arak adalah sama dengan iman Jibril, sama dengan iman nabi-nabi. Tidak ada beza. Ini adalah murjiah. Murjiah kita kata sekarang ni pahit payah juga kan. Eh? Baik payah. Ada murjiah, ada khawarij. <laughs> khawarij dia gulu buat maksiat sikit kafir tu eh. <laughs> itu khawarih. Eh. Murjiah ni, buatlah maksiat tawar mana pun, tak apa. Tidak memudaratkan iman. Iman tu statik bagi dia. Ini murjiah. Ini banyak sekarang ni. Eh. Saya boleh kata secara terang, banyak-banyak uh, kefahaman atau ideologi murjiah ni banyak di di, uh, di, di kita kata di uh, dipromosikan oleh golongan-golongan yang kita kata antaranya kita kata golongan-golongan yang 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 kita kata artis-artis ni. Antaranya walaupun dalam keadaan mereka tak sedar apa kan. Sebab dia orang jahil kan. Dia, dia orang jahil tak apalah. Kemudian dia orang bertaubat apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah kalau mereka bertaubat mereka faham tak apa. Tapi masalahnya mereka yang yang tidak faham kemudian mereka ingat bahawasanya maksiat itu tidak mengapa dan tidak memudaratkan iman. Sebab itu bagi dia tak apalah tak tutup aurat sekalipun yang penting hati yang penting hati baik saja jangan dia berdalil dengan hadis inna la yang ila ajsamikum wa la ila wa yang ila qulubikum dia, dia, berhenti kat situ dia terlupa ada a'malikum <laughs> kata Allah Ta'ala tak tengok dekat rupa tak tengok baju-baju kita kita pakai lah seksi ke Pakailah macam mana pun yang penting Allah Ta'ala tengok hati hati baik tak apa ha, ini dia kata ni tu Sedangkan dia lupa Allah Ta'ala bukan tengok hati saja Tetapi Allah Ta'ala tengok juga amalan Adakah amalan eh, hati kamu itu bertepatan dengan amalan? amalan Adakah amalan kamu itu membuktikan apa yang dalam hati kamu? Dan iman di sisi ahli sunnah Kita iman kita Kita meyakini bahawasanya iman ini bertambah dan berkurang Bukan statik Tetapi murjiah bagi mereka iman ini statik dan ini juga muskilah yang ada sekarang ni bila kata kita sistem demokrasi sekarang ni kita hanya dipisahkan dengan apa semua kita ni hanya dipisahkan dengan kertas undi je tidak ada beza orang Islam, orang kafir, orang mukmin, orang fasik orang tidak tak ada beza semua sama je dibezakan dengan kertas undi je tak ada beza orang alim orang jahil tak ada beza. ulama fusaqa, kita kata juhala sama aja tak ada beza hanya dibisahkan kan kata ini ha, problem kita lah sekarang eh, masalah sistem demokrasi sekarang ha, kita kata ini sedangkan Allah Taala kata ala, fana ja'alil mujrimin a fana ja'alil mujrimina kal muslimin malakum kaifa tahkumun apakah layak kamu nak katakan kami samakan di antara orang-orang mujrim orang-orang yang kafir orang-orang yang fasik sama dengan orang beriman? Tidak. Tidak sama Allah kata. Malakum kaifa tahkumun? Macam mana kamu berhukum? Macam mana kamu berpandangan? Tak sama. Tetapi ini musykilahnya. Bagi mereka sama aja. Nah, itu yang jadi sekarang. Tak apa lah, pergi minta kat kubur sekalipun tak apa. Dia masih beriman. Padahal jelas-jelas dah nak minta kepada orang yang mati. Sedangkan jelas minta kepada orang yang mati. Allah Taala tidak ampunkan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna duna dhalika liman yasha. Nabi SAW alaihi wasallam, "Idza sa'alta fas'alillah." Kalau kamu nak minta, mintalah pada Allah. Ad-du'a huwa al-ibadah. Doa itu ibadah. Tapi tak kami minta minta tawasul. Oh, dia mukmin lagi. Dia beriman lagi, tak apa. Bahkan jadi imam. Hah. Bahkan jadi Habib, dipanggil Habib. Ah dipanggil orang yang jad, yang disayangi. Tidak ada wala wal bara. Tidak ada wala wal bara. Tidak faham konsep wala wal bara. Siapa yang kita nak kena kita nak kena cintai yang kita kena doakan kepada mereka kebaikan dan siapa yang nak yang kena kita berlepas diri. Ini ini adalah muskilah yang berlaku. Jadi itu Murji'ah eh. Murji'ah. Sana dia ada kelompok Khawarij pula. Khawarij pula. Ghulu, ekstrem mereka ni memutuskan rasa ha, rasa pengharapan terhadap Allah murjiah dia ghulu dalam menetapkan pengharapan ar-raja sebab itu para ulama menyebutkan man, ya'budullah man ya'budullah ya faqat murji siapa yang menyembah Allah dengan hanya disertai dengan perasaan mengharap sahaja maka dia murjiah irja harap buat dosa pun berharap lagi berharap lagi ya Allah tengah-tengah buat dosa tu ya Allah ampunkan aku tengah buat dosa bismillah baca tengah mencuri bismillah tengah minum arak baca bismillah baru lepas buat maksiat alhamdulillah bahkan bangga... sedangkan nabi SAW alaihi wasallam kata kullu ummati muafa illa muhajirah atau illa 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 mujahir illa mujahirah atau mujahirun al mujahirun nabi SAW alaihi wasallam sebut dalam hadis e Setiap umat aku akan diampunkan Kecuali orang yang Mujahirun Ataupun Mujahirah Orang-orang yang Terang-terang eh, melakukan Maksiat dan dosa Bahkan berbangga pula Berbangga pula Buat maksiat dan dosa Bangga pula Bangga-bangga pula Ini Allah Ta'ala Akan ampunkan dosa ini Tapi Dalam hadis ini Nabi SAW kata Kecuali orang yang Berbangga-bangga dengan Dosa dan maksiat dia yang menunjukkan secara terang-terangan dosa dan maksiat dia. Maka orang macam ni kita kata macam mana Allah nak ampunkan? Sebab itu mengharap saja tidak cukup. Dan siapa yang menyembah Allah, man ya'budullaha bi khaufin faqat fa huwa khariji. Siapa yang menyembah Allah hanya dengan rasa takut saja, maka dia adalah khariji. Dia ada khawarij. Takut. Itu yang menjadi takut sampai buat maksiat sikit pun kafir terus. Eh. Sebab dia terlalu takut itu adalah khawarif tadi yang mengharap hanya mengharap buat maksiat tak apa-apa tak apa. itu murjiah kemudian ada lagi golongan di sana man kana ya'budullaha bi bi kita kata bi mahabbah faqat fa huwa zindiq dan orang yang menyembah Allah hanya dengan rasa cinta tak apa kita kena cinta kita kena cinta sesama kita agama kita di atas dasar cinta cinta je Ini yang disebut oleh uh, Jalaluddin Ar-Rumi eh, Di dalam uh, Dia punya kitab ke apa Mishnah uh, Apa nama kitab dia tu eh, Dia diterjemahkan Agama di ataskan uh, Di dida dasari atas dasar cinta Hub uh, mahabbah Jadi kita tak perlu harap Tak perlu takut Yang penting kita cinta Bahkan mereka sampai tahap Golongan-golongan uh, ini Antara golongan-golongan Sufism ini dan Sampai tahap mereka menyamakan Allah seperti wanita perempuan ha. dalam baik-baik syair mereka syair-syair pujian-pujian mereka kepada Allah mereka menyamakan Allah seperti perempuan As syauq rindu kepada dia, dia sama Allah ni macam dia rindu kat awet dia macam rindu kat bini dia kononnya nak menunjukkan bahasanya cintanya kepada Allah Allah Taala sebut dalam Quran wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi amdadan yuhibbunahum ka hubbillah di antara manusia ada orang yang menjadikan mengambil sekutu-sekutu wa minan mengambil sekutu-sekutu selain daripada Allah wa minan nasi yattakhidhu min dunillah melainkan menjadikan sekutu sekutu sekutu-sekutu selain Allah yuhibbunahum ka hubbillah mereka menyentai sekutu-sekutu ha, itu mereka menyentai wali-wali mereka itu sebagaimana mereka menyentai Allah bahkan lebih lagi bahkan menyamakan wali-wali ha, itu setara dengan Allah Subhanahu taala wali-wali itu boleh tahu perkara-perkara yang ghaib. Boleh kita kata boleh menurunkan hujan. Ada perkongsian dengan urus takbir dengan Allah SWT terhadap alam makhluk. Boleh mengetahui benda-benda ghaib. Maka ini adalah perkara yang jelas. Kekufuran. Tetapi mereka bagi mereka agama kita ni cinta. Terdasa cinta. Jadi hanya cinta, kita kena cinta. Cinta aja. Tapi dia tidak disertai dengan al-khauf war rasa takut dan mengharap. Kerana Al-Quran tidak akan lepas daripada tiga benda ni Ibadah kita ni. Khauf, Ar-Raja, wal mahabbah Mesti kena tiga-tiga Tidak boleh kita ambil salah satu je Kalau tak kita akan jadi sama ada Kalau kita ambil saja Raja Kita hanya mengharap Hanya mengharap, mengharap, mengharap Tapi buat maksiat Tidak bertaubat Mengharap saja Berangan-angan supaya Allah Ta'ala mengampunkan dosa kita Tapi kita tidak meninggalkan maksiat Maka itu kata ulama adalah murjiah dan siapa yang beribadah tetapi ya, uh, dia hanya rasa takut beribadah takut buat puasa ni kerana takut masuk neraka saja tak tak ada tak ada rasa harap pahala harapkan syurga tak ada rasa langsung akhir sekali dia akan mulalah bila orang terlibat dalam dosa dan sebagainya maka dia mengkafirkan dan sebagainya maka ini adalah khawarij orang yang hanya takut dia hanya sembah Allah dengan perasaan takut saja maka kata ulama dia akan jadi khawarij dan sesiapa yang menyembah Allah hanya semata-mata dengan rasa cinta. Aku cinta ke Allah, aku cinta ke Allah. Cinta Allah, cinta Rasul, cinta Allah. Slogan semata-mata. Tanpa dibuktikan dengan mengikut syariah Rasul sallallahu alaihi wasallam, mengikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah Taala tak sebut kat Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh so, kata kat umat kau engkau hai Muhammad kalau kamu cinta ke Allah kamu kena kata saja kamu cinta. Tak bukan semata-mata slogan tetapi Nabi SAW alaihi wasallam Allah Taala perintahkan qul katakan wahai Muhammad in kuntum tuhibbun Allah kalau kamu semua ni cintakan Allah fattabi'uni maka ikutlah aku Yuhbibkumullah Allah dan saya Allah akan menyintai kamu itu maksudnya tidak cukup semata-mata kerana cinta sikit cinta Allah baguslah baguslah slogan tu cinta Allah cinta Allah, cinta rasul bagus tetapi kena dalam masa yang sama kena perhati adakah apa yang kita lakukan itu bertepatan dengan syariah, bertepatan dengan sunnah Nabi. Ini buat nasyid. Kami cinta Allah, saya cinta Allah. Saya cinta Rasul. Tak cukup. <laughs> buat nasyid pula ada muzik. Adakah Nabi SAW membenarkan benda tu? Dia tak tengok situ. Dia Yang penting kita nak, macam mana kita nak ekspresikan kita punya cinta dan sebagainya. Ini tak tu. Sebab itu para ulama kata, siapa yang menyembah Allah semata-mata semata-mata dengan rasa kecintaan sahaja, bahawa zindiq maka dia adalah orang yang zindiq orang yang zindiq adalah orang yang munafik eh. jadi ini uh, dan sedangkan ahli sunnah yang sebenar mereka menghimpunkan eh, al-raja al-khauf dan al-mahabbah mereka menghimpunkan dalam ibadah mereka dalam solat mereka dalam doa mereka dalam ibadah mereka mereka menghimpunkan rasa takut rasa mengharap dan rasa cinta kita tak boleh uh, tinggal salah satu sebab itu para ulama mengumpamakan ketiga-tiga elemen ini elemen yang ada yang perlu ada dalam ibadah kita ini para ulama mengumpamakan seperti burung merpati atau burung burung kena ada kepala kena ada kena dua sayap al khawf wal mahabbah itu adalah sayap rojak al khawf adalah sayap dan apa al mahabbah itu adalah kepala kalau tak ada salah satu tidak boleh terbang. Burung, kalau tak ada kepala, tak boleh terbang. Kalau tak ada satu sayap je pun tak boleh terbang. Kalau tak ada dua-dua sayap pun tak boleh terbang. Mesti kena ada dua-dua sayap. Itu perumpamaan yang diberikan oleh para ulama'. Kemudian kita lihat, itu uh, berkenaan dengan uh, uh, murji'ah tadi kan. <coughs> uh, berkenaan dengan rikak, uh, perkara yang boleh melembutkan hati kita. Uh. Saya bacakan sedikit berkenaan dengan uh, riqaq ini. Imam Al-Bukhari rahimahullah saya ambil Sahih Al-Bukhari. Sahih Al-Bukhari. kitab yang paling sahih selepas Kitabullah, selepas Al-Quran. Kenapa? Kerana kitab-kitab macam ni, sebab apa? Sebab apa di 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 negara kita lah khususnya. Di Malaysia ni. Sebab apa? Semakin lama semakin orang menjauhkan diri daripada sunnah. Bid'ah bermaharaja jalila, puncanya adalah kerana kita terlalu zuhud memperkenalkan kitab-kitab salaf. Kita yang dah kenal sunnah ni kita terlampau zuhud nak memperkenalkan kitab-kitab. Contoh macam yang Sahih Bukhari. Ataupun kitab-kitab yang lain. Kita terlampau. Sedangkan hari ini kita lihat orang-orang sesat, ahli bidah ah dan sebagainya. Mereka tidak malu-malu, tidak malu-malu untuk memperkenalkan kitab-kitab tokoh-tokoh kesesatan mereka. Kitab-kitab yang kita kata mengandungi uh, akidah wahdatul wujud misalnya. Allah Taala bersatu dengan makhluk. Ini disebarkan Bahkan diajar Dijual Dan sebagainya Kitab-kitab Kita kata yang mengajak manusia Supaya menjadi etis Menyeru manusia supaya tidak percayakan Tuhan Disebarkan Anak-anak muda baca Mereka bangga pula Kitab-kitab yang di dalamnya Mengandungi perkara-perkara yang menyelisih As-Sunnah Bid'ah Misalnya Syiah Kitab-kitab yang mencela sahabat Nabi meruntuhkan institusi sahabat Nabi itu dibangga dibangga-banggakan bahkan disebar tetapi kita ahli sunnah kita takut-takut nak sebarkan kita kitab yang benar as-sunnah kita kitab yang sunnah sahih al-bukhari antaranya sebab itu kita kena giatkan kita kena giatkan pembelajaran dan juga membaca kita menyebarkan kitab-kitab ni ini antara cara untuk kita kita untuk kita kata mengurangkan Bidah yang banyak ada sekarang ni Itu mengurangkan lah Sebab kita kalau kita nak hilangkan terus Memang tak mampu Untuk, Paling kurang kita boleh mengurangkan Paling kurang bila orang dah tahu sunnah Oh dia tahu sunnah Macam baga mana sunnah sebenarnya nak ziarah kubur ni Oh rupanya simple je Tak perlu susah Sunnah nak, nak Kita kata nak, nak, nak uh, Contoh nak uh, Nak tanam uh, Jenazah Di dalam kubur Simple je tidak ada ritual-ritual yang tertentu Tidak perlu bayaran yang beribu-ribu Kalau ikut sunnah Ini yang kita kena promosi Promosi sunnah, sunnah Nabi Nabi SAW ketika memasukkan ha, jenazah ke dalam kubur dalam lahat, Nabi SAW hanya baca Bismillah wa ala sunnati Rasulillah Bismillah ha, di atas sunnah Rasulillah, masukkan kemudian Nabi SAW suruh salullah al-afiyah -al -al li ikhwanikum atau kama qala Rasulullah sallallahu -al alaihi apa mintalah kepada Allah kepada saudara kamu ini at-tathbit yakni ketetapan untuk dia menjawab soalan di dalam kubur nanti simple je Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita doa kemudian doa ziarah kubur bila kita datang nak ziarah kubur assalamualaikum ahli dia minal muslimin wal mu'minin wa inna wa inna bikum insyaallah lahiqun Nasalullah alana walakum al-afiyah. Simple dia doa ni. Yang Nabi ajar kita untuk doa ziarah kubur. Tak panjang, tak meleret-leret, tak perlu bawa buku panjang-panjang berjilid-jilid. Tak perlu nak berkasidah dekat kubur, tak perlu nak menyanyi-nyanyi dekat kubur, tak. Sunnah Nabi simple. Ziarah kubur, Nabi SAW suruh kita ziarah kubur untuk apa? Akthiru min zikri min ladzat, Nabi kata. Supaya kamu perbanyakkanlah mengingati kematian. Ini kubur kan? Cuba kita, kita kita fikir Kita gunakan akal yang Allah Ta'ala berikan Yang dipandukan dengan Wahyu yang Allah Ta'ala turunkan Kita fikir tengok Kubur kan? Okey Tujuan Nabi SAW suruh kita ziarah kubur untuk apa? Untuk ingat mati, betul tak? Akthiru min zikri hadhimin lazat In, uh, berbanyakkan uh, diri kamu untuk mengingati perkara yang boleh memutuskan kelezatan dunia ni yang ni mengingati mati bila kita pergi kubur kubur yang dihias yang ada bunga yang dibina dengan menggah yang ada kita kata macam-macam bahkan ada bangsal lagi untuk duduk ha? siap ada itu saya pernah pergi kat Sabah tu ada bangsal ha, ada bangsal siap boleh ada tempat duduk ada tempat Letak Al-Quran Tapi berabuk lah Tak ada orang pergi Sebab orang Melayu kita ni Orang Islam kat Malaysia ni Dia takut kubur kan ha. Dia takut kubur Jadi dia tak berani pergi lah Malam-malam dia tak berani pergi ha. Tapi ada sebahagian orang Dia, dia pergi lah Sebab dia, dia, dia berani Dia nak beribadah kat kubur dia tu Sebab dia nak jumpa dengan Tok guru dia ha. Syekh-syekh dia datang Bila dia baca sekian-sekian sekian, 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 sekian Syekh dia mari ha. Sebenarnya benda tu jin Yang <laughs> dia kena siasat macam tu lah nak kena tipu macam tu je. Ya? Balik-balik pada tadi. Kalau kita pergi kubur kan, sedangkan tujuan kubur, kita ziarah kubur untuk mengingati mati. Tapi kalau, kalau kalaulah kita pergi kubur yang ada taman, ada apa? Kita kata tengok cantik, kuburnya cantiknya kubur ni. Adakah kat situ akan ber, akan kita kata berlakukah apa yang yang hendak uh, dimaksudkan oleh syariat? adakah perkara itu akan adakah akan terrealisasi maksud syariat yang menyatakan bahawasanya tujuan kita menziarahi kubur itu untuk mengingati mati? Tak, tak akan berlaku. Bahkan pergi tu duk selfie pula. Oh cantiknya kubur ni. Cantiknya kubur tu tengok ni. Batu nisan tu, weh, batu nisan ni cantik eh benda batu nisan tu. Kan? Batu nisan kubur ni kenapa macam ni? Dia duk pergi dah. Hak sana batu nisan dia ni ada eh ada ada, ada serban. Oh ni tok wali kot. Oh, dia duk kalut tu lah Sedangkan tujuan utama engkau menziarahi kubur untuk apa? Untuk mengingati mati. Kan? Eh? Untuk mengingati mati bukannya untuk tengok cantiknya. Tak. Untuk mengingati mati. Kat situ dah kita tengok dah dah tak betul lah kat situ. Ini orang yang ada akal yang sejahtera lah. Kalau orang yang akal yang tak tak betul tu, dia kata benda tu betul-betul lah. Nampak macam mana? Akal dia dah rosak. Benda tu baik, nampak dia baik, dia bagi dia baik, baik lah. Tapi kita yang uh, belajar al-Quran dan sunnah, kita yang semoga Allah Taala berikan kita konsisten di atas petunjuk ni, eh, kita kena kita kena tahu. Kita kena tahu. Eh, tengok kubur. Tak ada. Sebab itu Nabi kata kan, la taj'alu buyutakum kubur Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu macam kubur. Maksudnya kubur ni memang tempat orang tak pergi pun. Orang pergi melainkan untuk ziarah je, tak ada benda lain. Ziarah untuk doakan untuk ahli kubur, bukan doa minta kat kubur, ahli kubur tu, doakan untuk dia. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزوله ووسع مدخله او مدخله doakan untuk ahli kubur tu. doalah dengan apa-apa doa doa assalamualaikum ahli diar doa yang nabi SAW, SAW ajar simple bukannya pergi kat situ beribadat pula kat situ baca bahkan baca Quran 40 hari 50 hari 100 hari itu apa berlawanan dengan mukhalafah dengan sunnah nabi jelas-jelas Nabi SAW suruh kita baca Al-Quran dekat tempat dia dekat rumah Hidup rumah kamu dengan quran Jangan jadi rumah kamu macam kubur Tapi tengok Terbalik pula sekarang Rumah dia tak pasang quran tak baca quran Tapi kubur pula sibuk nak pasang quran sibuk nak baca quran Bahkan ada kubur sebab kubur sampai tahap Yang dulu kan ada Ada sebahagian orang Yang kononnya nak buat kubur tu ada boleh pasang Al-Quran pula La haula wa la illa billah Sebab dia dia kata malaslah nak upah orang mari baca kita pasang je kaset <laughs> eh, pasang kaset jimat kos dia kata orang oh, pula nak upah kan nak upah baca Quran orang budak-budak mahat -budak, tafi nak upah baca Quran jadi ini tak betul kalau macam tu caranya maka kita kata kan orang yang kaya je lah yang boleh masuk syurga orang yang miskin kita tak ada duit nak upah orang baca Quran takkan kita kata nak masuk nakal pula itu antara perkara yang kita perlu perhatikan Kita tengok sikit Apa yang disebut oleh Al-Imam Al-Bukhari Rahimahullah Sama-sama Kerana benda-benda macam ni Bila kita tengok ni Dia Menyakit dengan hati kita Bahkan kalau kita tengok pula Kita kata Kita Bahkan dia boleh benda-benda macam ni Kalau kita Kita tak, tak kawal dengan Sunnah apa semua Kita tak kawal dengan Dengan-dengan iman kita Maka Akhir sekali dia akan menyebabkan Kita terpengaruh sebab apa? sebab hati kita ni sentiasa kita kata berbolak-balik yusamma al-qalb qalban litaqallubihi dinamakan qalb itu hati itu qalb dinamakan qalb kerana litaqallubihi litaqallubihi kerana dia berbolak-balik itu Nabi SAW doa minta doa selalu ya muqallibal qulub thabit qalbi ala dinik wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati maka tetapkan hati aku di atas agama kamu itu yang kita minta hari-hari Imam Al-Bukhari dia mula, kan dia kata babu majaa fi riqaq wa anna la aisha illa aishul akhirah. Ha benda, benda pertama sekali Imam Al-Bukhari nak bagi tahu kat kita bahawasanya perkara pertama sekali yang boleh melembutkan hati kita adalah kita kena tahu bahawasanya tidak ada kehidupan la aisha illa aish aishul akhirah. Tidak ada kehidupan yang hakiki melainkan kehidupan di akhirat. Kan? Macam tadi pergi kubur kalau kubur tu cantik sangat adakah itu menunjukkan dia mementingkan akhirat atau dunia bahkan hidup di dunia dulu sebelum dia mati pun dia duduk dekat rumah yang cantik sekarang di kubur pun dia nak lagi cantik juga itu menunjukkan dia hubbud dunia uh, saya ni jangan main-main saya -main cakap eh? Ya? saya ni rumah saya dulu saya duduk rumah banglo takkan saya mati uh, pakai takkan saya mati tak ada apa kot kubur saya tu Mestilah kena ada binaan juga Saya ada sebagian orang macam tu Digunakan Pakcik Pakcik cuba fikir Digunakan eh? Pakcik ni dulu kaya kaya Duduk rumah banglo berapa tingkat-tingkat Tapi pakcik dekat, dekat kubur ni Macam tu je pakcik, simple je Tak ada binaan-binaan apa Oh betul juga, ha, orang jahil dia percaya Dia pun, jadi pakcik belilah <laughs> Buat dengan saya Saya akan buat, siah kubur pakcik nanti ha, nah, Macam tu pula Itu ada, bukan tak ada Digunakan dia ya. Bukan macam tu, bukan semudah tu Bukan macam tu Kefahaman yang, yang betul Itu tak betul kita kata Sebab hidup ya, di, di, Yang di, di dunia ini kita kata Yang sebenarnya, hakikatnya Dia hanyalah tempat untuk kita Bercucuk tanah, hasilnya adalah di akhirat Imam Al-Ukhari dia kata apa? Riqa ni, perkara yang menyebabkan hati kita jamu adalah kita mengetahui bahasanya tidak ada kehidupan yang hakiki melainkan kehidupan di akhirat. Uh, sebab itu uh, kita kena tahu bahasanya pek, uh, perkara yang yang kita kata yang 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 kita kena tahu hidup kita di di dunia ini Allah Taala berikan kita peluang untuk kita memetik hasilnya di akhirat. Hidup di dunia ni Allah Taala bagi modal. Sebab tu Imam Bukhari bukhari dia start dengan hadis ha? hadis daripada Ibnu Abbas Nabi SAW bersabda ni'matani maghbudun maghbunun fihi ma kathiru minan nas as-sihhat wal farah dua nikmat yang Allah Taala katakan eh, yang Nabi SAW sebutkan dua nikmat yang sering dilupakan kedua dua-dua nikmat ini sangat-sangat dilupakan sering dilupakan yang tidak dihargai oleh siapa kathirun minan nas ramai manusia Bukan sikit, ramai manusia Nabi kata Menunjukkan Ramai manusia yang lupa Dua nikmat ni Apa nikmatnya? As-sihatu wal-farak Nabi kata Kesihatan, nikmat kesihatan dan nikmat kelapangan Dua nikmat ni eh, Sebagaimana yang disebutkan oleh uh, Ibn Battal Ataupun uh, At-Tibbi Dia diumpamakan seperti modal yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Allah Taala berikan modal di, di dunia ini untuk kita beramal, untuk kita petik hasilnya, keuntungannya nanti akan dapat di akhirat nanti Allah Taala bagi kita dua modal ni. as sihah wal farah, Nikmat kesihatan dan juga nikmat kelapangan. Kenapa? Kerana ada orang. Kita kata ada orang yang dia farigh. Dia ada kelapangan, dia hidup dia lapang. Sama ada hidupnya lapang dari segi uh, masanya ataupun harta benda nya dia lapang dia senang tetapi Allah Taala tidak bagi kepada nikmat kesihatan maka itu kita kata satu itu pun dah jadi perkara yang kita kata bagi dirinya sendiri adalah dia akan dapat rasa bahawa itu adalah satu perkara yang sangat-sangat menghalang dia untuk melakukan sesuatu perkara khususnya ketaatan ada orang ada sebahagian orang pula dia diberikan nikmat kesihatan tetapi dia di disempitkan kelapangannya. Dia tidak ada masa kan. Nak menuntut ilmu pun tak ada masa kan. Orang cuti a uh, Sabtu Ahad, oh, tak Sabtu Ahad pun ada OT <laughs> Eh. Overtime lah, overtime kerja. Tak ada cuti langsung. Balik kerja kan. tak, tak tak kita kata tak ada masa dah, letih. Nak nak baca ke, nak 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 tengok uh, video ustaz uh, ke, nak nak tengok pengajian ke, durus ke apa ke. Tak ada masalah, tidur aja. Ada orang, tapi dia sihat. Ada, kan? Allah Taala beri dia nikmat sihat tetapi dia tidak ada masa ke lapangan. Jadi sebab itu kita, alhamdulillah, kita yang ada di sini, kan? kita bersyukur kepada Allah. Wajib kita bersyukur kepada Allah kerana Allah Taala beri kita ke lapangan walaupun tak hari-hari kita dapat menuntut ilmu tapi paling kurang kan seminggu dua kali paling kurang alhamdulillah itu kita kena syukur Allah taala bagi kita nikmat kelapangan ada orang dia langsung tak, tak tak tak, tak, ada farang langsung, tak lapang langsung. Sempit saja. Lepas tu nak datang pula susah. Kan. Misalnya orang yang nak datang ke Santa Alim ni, oh, susah nak cari parking, tak ada kenderaan, tak ada tak ada kenderaan, tak ada orang yang nak teman ataupun tak ada masa dan sebagainya. Tapi kita Allah Taala beri nikmat boleh datang. Kan? Okay. Ada orang yang datang-datang, oh tak ada parking. Penuh. Dulu lah kan Sekarang dah naik sikit oh, Alhamdulillah Nikmat lah Kita kena tengok dari sudut Satu sudut Sudut negatif Oh Naik tambang eh, apa, Parking ni naik. Parking Susah lah kan Habis duit Tapi dari saya sudut Oh Kurang sikit aku boleh Datang Boleh datang lah Saya tak boleh Dulu Datang-datangnya full je Penuh parking Sekarang Oh Senang sikit itu nak bagi tahu bahasanya nikmat kelapangan dan juga nikmat sihat. Lawan kepada kelapangan adalah asyghul al-faraq lawan dia syghul. Yang ni kesibukan. Tak ada sibuk. Tambah orang yang ada anak pula, ada ni pula nak jaga anak, nak uruskan ni. Jadi tak ada masa untuk menuntut ilmu. Nak buka YouTube, nak buka YouTube, yang Taklim nak tengok ustaz. Oh anak menangis. Itu antara perkara-perkara yang kita kata kelapangan, kesibukan. Bila Allah Ta'ala tak bagi dia kelapangan, maka dia akan mendapat ke kesibukan. As-sihah, lawan dia adalah as-saqam. Ini yani, nikmat kesihatan, lawannya sakit. Sebab itu kita minta kepada Allah SWT sentiasa memberi kita afiah. Sentiasa memberikan kita nikmat kesihatan.

rasul mal wa yamghilahu an yuamilu Allah bil iman wa mujahadati an-nafs wa dan ad-din li yabrah dunia dan wal akhirah fata tibbi rahimahullah dia kata Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan perumpamaan kepada kita seakan-akan nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita bahawasanya Allah taala berikan kita ni kita ni diumpamakan sebagai tajir pedagang di dunia ni dan Allah bagi kita modal raq sulman iaitu lah raq ya modal kita tadilah kelapangan dan juga kesihatan ini adalah modal kita seorang businessman seorang yang terlibat dalam ha, business ha, peniaga dan sebagainya bila dia ada modal apa yang dia nak apa yang diharapkan modal dia tu bila dia buat business dia nak supaya dia mendapat keuntungan profit dan juga modal dia balik, betul? Dia nak modal dia balik Jadi begitu jugalah kita Allah Ta'ala berikan kita modal Kelapangan dan kesihatan Maka kita kena gunakan Kelapangan dan kesihatan Modal yang Allah Ta'ala beri Sama juga Orang yang Allah Ta'ala Orang yang bisnes tadi Dia berikan modal Dia Bila dia nak buat bisnes Maka dia kena berhati-hati dia nak pilih partner dia pun yang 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 yang, yang join dia yang yang akan menggerakkan bisnes bersama sama dia dia kena pilih orang yang amanah kalau tak bahaya kan desap sana lesap sini kan dia kena cari orang yang amanah jadi dia betul-betul menjaga begitu jugalah kita sebagai seorang mukmin ni Allah Taala bagi kita modal kesihatan kelapangan jadi kita kena gunakan betul-betul jangan ada perkara-perkara yang boleh kita kata mengganggu kelapangan kita dan juga waktu sihat kita waktu sihat sekarang kan sekarang ni apa virus sekarang ni apa Pokemon Go tak masuk lagi kan <tuk> tak masuk lagi ya. itu antara perkara yang jelas menunjukkan yang membuang masa kita yang menyia-nyiakan masa kita waktu kelapangan kita Dukme main tu kalau kan Tak masuk lagi Tapi dah Macam masuk lah Memang go kan Itu macam-macam Sampai ada yang Ada yang kita kata Jadikan benda tu sebagai Yalah benda yang ah, Akhir sekali jadi Jadi kita kata Fawda lah Jadi tu Banyak ke, Kat Malaysia ni Sepatutnya Tak perlu dibenarkan lah. Tak kena haramkan juga macam mana di Saudi dan negara-negara yang dah dikeluar dah dah keluar dah Uh, game tu berlaku di mana kalau kita tengok accident eh yeah. sebab apa tengah main Pokemon Go di Saudi Syekh Muhammad Manik uh, dah keluarkan fatwa eh, uh, eh dan daimah dah keluarkan fatwa tak salah ataupun hai akibar Lamak keluar fatwa bahawa pasal Pokemon Go dihar diharamkan di, di Saudi sini uh, sebab apa saya pun fikir memang kena haram sebab apa sebab orang yang pernah belajar di Saudi dia akan tahu macam mana orang-orang syabab, pemuda-pemuda yang di di Saudi ni memang memang kita tak boleh agak. Memang tak boleh agak. Cuba bayangkan kalau Pokemon Go tu ada. Macam mana orang duk tawaf dekat Kaabah tu, dekat Mekah. Dia sibuk nak tengok <tongan> Pokemon Go kat kat kat, kat Masjidil Haram dekat Kaabah. Nak ya, tengok Pokemon apa yang ada dekat Kaabah. Kat Masjid Nabawi kan, eh? ziarah kubur Nabi, Nak ya, tengok apa Pokemon Go yang ada kat Pokemon yang ada dekat Masjid Nabawi aku nak tangkap nah, Itu yang bahaya <laughs> Kan? Sebab tu kena karam Kat Malaysia ni uh, Lebih kurang je orang Malaysia dengan orang-orang Saudi tu Lebih kurang je Walaupun kita duk kata kita lebih baik daripada orang Arab eh? Kan? Kita duk bangga orang Melayu ni lebih Lebih apa? Lebih beradab, lebih lebih baik daripada orang Arab Tapi sebenarnya -sama, sama je Kan? Tengok bola bergaduh macam tu kot, gocoh Tengok bola je pun sampai bergaduh pokoi <laughs> orang Malaysia lah kan itu cuba kita bayangkan benda-benda macam ni benda-benda ni semua jelas kita kata mengganggu waktu kelapangan kita dan mengganggu kesihatan kita sihat ni bukan semata mata sihat daripada sakit ni sakit jugalah ya, sebab tu apa benda kenaan dengan game ni dia, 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 sebut sebagai kalau orang yang dah edik kan orang yang dah ketagih ni bahaya sampai di Jepun tak salah saya ada dah dibuat uh, center ataupun pusat untuk untuk me, kita kata mengubati addiction terhadap game ni. Di Jepun rasanya. Dah ada. Kat Malaysia ni mungkin satu hari yang akan ada. Sampai tahap eh, dulu Candy Crush kan. <laughs> COC saya tak main. COC ha, COC dulu. Viral eh, ni kan. Eh. Kok apa? Clash of Clan ke apa? Sekarang ni Pokemon Go lah dikatakan ikut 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 trend ikut trend eh, ikut trend memang eh, jadi punah kan eh. itu Allah kata wa intutti akthara min filat fayadilu kan shabilillah sebab itu jangan eh masa yang lapang itu kita gunakan betul-betul untuk mentaati Allah untuk kita gunakan masa itu untuk mencapai keredaan Allah dengan kita mentaati Allah dengan menuntut ilmu berapa banyak lagi hadis eh, dalam sahih al-bukhari yang kita tak pernah baca ataupun kita tak sempat nak baca ataupun kita tak pernah dengar tafsir al-Quran yang kita pun tak tahu. Kita pun tak tahu apa maksud wassama buruj, apa itu al-buruj, kita pun tak pernah tahu. Banyak sebenarnya masa kita ni kalau kita gunakan sepenuhnya untuk al-Quran dan sunnah untuk kita faham al-Quran sunnah untuk menuntut ilmu. Maka insya-Allah kita kata paling kurang tidak akan berlaku lah apa yang berlaku sekarang ni, kesesatan, kejahilan. Tapi yang jadi sebab, jadi puncanya sekarang ni sebab inilah. Orang-orang Yahudi, golongan Yahudi ni dia tahulah benda ni saja yang akan menghalang manusia daripada untuk faham Al-Quran bagi bola bagi sebiji bola tu orang semua sebelah orang 22 orang berebut satu bola tu kan bagi bola berebut satu bola tu ha? menjauhkan mereka daripada berebut bola tu kan dah tahu tengok bola tu hari ni siapa lawan siapa esok siapa lawan hari-hari ada match Agak-agak ada tak lah masa dia untuk, untuk ilmu? Oh, saya baca ustaz, saya saya, saya baca buku sambil tengok bola. <laughs> tak boleh ya? tak masuk, dia tak masuk. Kemudian dalam hadis yang berikutnya, Imam Al-Bukhari bawakan hadis Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Fa al ansara wal muhajirah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Uh, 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 melakukan penggalian, uh, Khanda' di Madinah bersama dengan sahabat Nabi SAW pernah mengucapkan perkataan Allahumma la aisha illa aishul akhirah Ya Allah tidak ada kehidupan melainkan kehidupan di akhirat cuba kita tengok Nabi SAW laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah iman kana ya rujullah wal yawmil akhir sesungguhnya pada Rasulullah SAW itu ada contoh teladan yang perlu kamu ikut Nabi SAW Macam mana hidup dia Macam mana hidupnya Hidupnya dengan sahabatnya Dengan istrinya Dengan orang rumahnya Di rumah dia macam mana Sederhana Bahkan Nabi SAW Aisyah sebutkan bahasanya Pernah pernah Nabi SAW dan keluarganya Tidak pernah Di dapur mereka tidak menyala api pun Selama beberapa bulan Kan Menunjukkan bahasanya itu Nabi SAW Kita ni apa tah lagi lah Kita ni jauh sangat lah daripada Nabi Sedangkan Nabi SAW adalah orang Yang Allah Ta'ala ampunkan dosa ya? Yang terdahulu dan sekarang Maksud Nabi SAW Nabi SAW Solat malam sampai bengkak Tumik-tumik dia Nabi SAW solat Kemudian ditanya Bukankah kau telah diampunkan dosa Sebelumnya dan selepasnya Afala aku na'abdan syakura Tidak bolehkah aku menjadi seorang hamba yang Syukur Sebab itu bila kita mendapat nikmat, ya, Sebagaimana yang disebut oleh uh, Al-Imam Ibnul Al Qaym Dan juga dinukilkan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Dalam Al-Qawa'idul Arba' ya, ya. Kita ni Balik kepada Tiga perkara Iza a'ta syakara Apabila kita diberi nikmat, Kita kena bersyukur Iza a'ta syakara Wa iza Wa iza betulia sabara Apabila kita diuji dengan musibah dengan apa-apa saja ujian maka kita bersabar wa idza aznaba istaghfara apabila kita terjebak di dalam dosa maka kita cepat-cepat meminta ampun kepada Allah Subhanahu taala istighfar dan bertaubat kepada Allah maka kata kata Ibnu Qayyim rahimahullah maka ini adalah unwanus saadah ini adalah alamat kebahagiaan kita nak dapat kebahagiaan kita takkan lari daripada tiga ni je takkan lari, kita tak boleh lari daripada tiga benda. Bila kita diberi nikmat, kita kena syukur. Dengan syukur dengan apa? Kita gunakan nikmat kesihatan kita ni dengan kita mentaati Allah, kita menuntut ilmu, kita beribadah. Kita memahami Al-Quran, kita membaca Al-Quran, kita memahami Al-Quran, kita mempelajari Al-Quran, kita datang mempelajari sunnah, kita mempelajari ilmu. Kita gunakan nikmat itu, kita gunakan pada saluran yang benar dan kita mentaati Allah dan kita bersyukur pada Allah atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Dan apabila kita diberi, ditimpa ujian wa idza butuliya sabara bila kita diuji kan bila kita menuntut ilmu ni macam macam lah ujian kan datang ustaz ni bila nak habis ni eh. ustaz ni bila nak habis ni kena sabar ah kena sabar ustaz ni benda ni berulang lah ni ustaz ni benda baru aku nak dengar benda baru ustaz ni tak ulas isu semasa ni dia kena sabar lah. Ustaz ni slow sangat lah ha, Dia kena sabar lah Ustaz ni garang sangat Dia eh, kena sabar Wa iza betul dia sabar ha, Apabila ha, Bila dia ditimpa ujian Atau dia mendapat ujian dan sebagainya Maka dia bersabar Wa walaupun... iza aznaba istaghfara Apabila dia terjebak dalam dosa Maka dia istighfar ha. okay. Dalam majlis ilmu kan ha? oh. Cakap pasal Ustaz ke apa, -apa? Pasal kawan-kawan yang ada dalam majlis ilmu Mengumpat ke apa Oh, terjebak dalam dosa. Cepat-cepat istighfar, astagfirullahalazim. Nah, itu contoh. Maksudnya kita dalam hidup kita ni tak akan terlepas daripada tiga benda ni. Itu yang kita kena selalu amalkan. Itu yang kena selalu amalkan. Uh, kemudian uh, Imam Abu Bukhari bawakan uh, ayat dalam surah Al-Hadid ayat 20. Kemudian Imam uh, Al-Bukhari diletakkan bab bab mathalid dunia fil akhirah. Perumpamaan dunia dengan akhirat. Perumpamaan perumpamaan dunia ini dengan akhirat. Allah Taala sebut wa'lamu wa annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takaathurun fil amwal wal aulad. Ketahuilah kan wa wa'lam annamal hayatud dunya saja dunia ini. Kan kehidupan di dunia ini hanyalah la'ibun. Hanyalah permainan, hanyalah benda yang kita kata permainan laibun walahun kan eh. <coughs> laibun walahun eh. <coughs> lahun kita terjemah eh, hiburan hidupan dunia kehidupan di dunia ini annamal hayat wa alamu annamal hayatud dunya la'ibun permainan walahun ni hiburan wazinatun perhiasan watafakhurum bainakum dan perkara yang dibangga-banggakan di antara kamu kan kita kan, kan? kalau jumpa meraya kau pakai kereta apa okey kerja apa <laughs> kita balik kampung kerja apa ni adalah kerja cangkul-cangkul tanah aja eh. kita. <laughs> kerja apa? Gaji berapa? Tanya. Tafakhurun bainakum. Kenapa? Kerana nak berbangga-bangga. Eh, bila dia tanya. Kerja apa? Oh, kerja. Kerja sekian-sekian sekian. Oh. Dalam hati dia oh, aku lagi hebat. Ha. Tafakhurun bainakum. Eh. Nampak. Eh, dah kahwin ke belum? Tak. Hmm, aku dah dua dah kahwin. <hah> Tafakhurun bainakum. Eh. Dah, nah, dah, bila dah kahwin ada lagi. Yang tanya, dah ada anak belum? Ah, aku dah ada dah, lima orang anak. Tafakhurun bainakum ini yang dimaksudkan maksudnya dunia ni tempat manusia ini tafakhurun, berbangga-bangga bainakum. Itu antara yang disebutkan oleh eh, Allah SWT fil فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَانِ Itu jelas Dan berbangga-bangga dengan eh, Berbangga-bangga dalam menghimpunkan eh, Anak dan juga harta-harta Harta-harta dan anak-anak berbangga-bangga. Maka ini adalah hakikat kehidupan di dunia. Tetapi Allah Taala kata apa? Kama thali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Takas kita kata tadi wa fil amwal wal aulad ni belum-belum mengejar harta. Kan? dan juga mengejar anak pinak kita kata nak bertujuan dengan tafakhur bangga-bangga. Dekat sini e bermaksud e bukanlah e tercela apabila kita menghimpun harta itu tidak tercela. Tetapi yang tercela adalah kita tafakhurun. Kita bersikap berbangga-bangga. Islam tak pernah larang kita untuk menghimpun harta. Bahkan menghimpun harta adalah perkara yang baik. Untuk kita gunakan kepada jalan Allah fi untuk kita menginfakkan harta kita pada jalan Allah. Itu baik. Tetapi yang Allah Taala Quran cela adalah tafakhurun wa takatsurun al-amwal wal -awla. Itu yang tercela. Begitu juga mendapat berusaha untuk mendapatkan anak itu tidak tercela. Tujuan dia untuk apa? Untuk kita kata untuk supaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak supaya diteruskan legasi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islam ini diteruskan dengan adanya anak keturunan. Tetapi yang menjadi salah apabila dia berbangga-bangga. Macam tadilah. Datang saja jumpa, tanya tentang gaji, tanya tentang kerja, tanya tentang dunia. Watakathurun wa takatsurun bainakum wa tafakhurun bainakum wa fil amwal wal aulad sebab itu Allah Taala sebut al hakumut takatsur hatta zurtumul maqabir perbuatan berlumba-lumba mengumpulkan harta berbangga-bangga mengumpulkan harta ini alhaakumut takabbur menyebabkan kamu leka daripada Allah SWT kamu lalai daripada mentaati Allah hatta zurtumul maqabir sampai kamu menziarahi kubur kamu masuk dalam kubur baru kamu tahu baru kamu tahu hatta zurtumul maqabir baru kamu tahu kamu takkan apa sampai kamu nak himpun harta ni adakah boleh dibawa sampai kubur tak tak boleh anak bolehkah dibawa sampai ke kubur tak boleh yang hanya ada hanyalah iman dan amalan kamu kemudian Allah kata apa kama thali Allah Ta'ala buat perumpamaan perumpamaan dunia ni Allah Ta'ala bagi perumpamaan apa samalah seperti ghaithin yang ni hujan hujan yang turun a'jabal kuffar nabatuh hujan yang turun dia menumbuhkan tanaman yang hijau dan menjadikan uh, penanam dia itu apa merasa suka dan kagum tertarik hati suka dan kagum uh, atas tanaman yang ditanam tapi Allah kala gunakan perkataan al-kufar di sini menunjukkan maksudnya orang-orang kafir kemudian thumma yahiju lepas itu engkau akan tengok uh, apa uh, tanaman itu hijau segar fatarahu musfarra kemudian akan kamu akan tengok dia akan menjadi kuning iaitu dia akan kering dia akan kering selepas kering yang jadi apa thumma yakunu hutama kemudian dia akan hancur dia akan berkecai dia akan terhapus dia akan hilang dia akan mati wa fil akhirati adzabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan dan di akhirat nanti azab Allah lebih pedih dan juga keampunan Allah dan ridanya di sisi Allah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur dan tidak adalah kehidupan di dunia ini melainkan hanyalah kita katakan hanyalah kesenangan bagi orang-orang yang terberdaya. Mata'ul ghurur tempat orang yang terberdaya. Sebab itu orang-orang kafir. Allah Taala sifatkan dalam ayat ini sifatkan orang kafir. Mereka berasa kagum dengan dunia yang mereka miliki. Kita lihat hari ini. Allah Taala bagi sebab itu kalau kita tengok senarai millionaire, billionaire, apa air, air lagi orang-orang yang kaya kat dunia ni semuanya orang, orang kafir. Ya, Allah Taala bagi kat dia. Tetapi di akhirat nanti mereka akan terhalang. Mereka akan terhalang daripada keampunan dan juga keredaan Allah. Dan kita kita sebab itu kita katakan dunia ini hanyalah tempat untuk kita menjadikan modal. Bukan bukan itu adalah ha tujuan kita. Dunia ini adalah modal untuk kita mencapai keredaan Allah, untuk kita dapat masuk ke syurga Allah itu je Dan kita selamat daripada masuk ke dalam neraka. Tetapi apabila kita melihat orang-orang kafir mendapat nikmat yang Allah Taala berikan mereka kekayaan, kemewahan dan sebagainya. Sebab itu jangan kita terpedaya. Allah Taala jelaskan kerana apa? Karena ayat ini menjelaskan perumpamaan dunia ini dia akan hilang. Bahkan bukan saja dunia, dunia ini termasuklah diri kita. Orang yang berbangga dengan kecantikan fizikalnya, kan sekarang, artis-artis dan sebagainya. Mereka berbangga dengan kecantikan mereka. Lalu mereka tidak bersyukur, mereka menggunakan kecantikan mereka itu untuk melakukan maksiat kepada Allah eksploitasi ya. mereka mengeksploitasi apa nikmat yang Allah Taala guna mereka gunakan pada pada perkara yang tidak benar adakah akan kekal benda tu akakah kita kata arti artis kan apa kita kata orang-orang ratu cantik ke apa ke sekali adakah akan kekal tak lama lagi dia akan berkedut juga muka dia tu akan berkedut juga akan tua bahkan akan masuk di dalam kubur akan dimakan oleh tanah. Maka apa? Kenapa dia nak bangga? Kenapa? Kenapa benda tu nak dia, dia nak bangga-banggakan? So, kalau dia fikir begitu juga harta dan sebagainya. Segala perkara yang dunia ni kita kata di sini nak bagi tahu ayat ini sebagaimana Al-Hafiz Ibnu Katsir dan sebagainya menjelaskan ayat ini bahwasanya nak nak bagi tahu kepada kita perangai kagum, sikap taajub kagum terhadap dunia ini adalah perangai orang-orang kafir sebab itulah mereka tidak nampak akhirat mereka tidak nampak akhirat mereka hanya nampak ini dunia dunia saja mereka berbangga dengan dunia tetapi mereka tak, tidak tahu bahawa sebenarnya di sana ada dunia lain iaitu akhirat yang mana di situ adalah kehidupan yang hakiki sebab itu Nabi saw. bila kita tengok bila kita bila kadang-kadang orang kita ni kita kita tengok kenapa khususnya orang yang baru kena Islam kan orang yang mungkin imannya lemah kan kerana dia tidak berusaha untuk uh, upgrade ilmu dia menuntut ilmu dan sebagainya kan, orang yang masuk Islam orang baru masuk Islam sebab itu kita kena dekati mereka orang yang nak kenal dengan Islam, orang yang baru masuk Islam al muallaf orang yang baru masuk Islam kadang-kadang mereka boleh terpesong apabila mereka melihat sekeliling mereka mereka melihat kekayaan dan sebagainya ini sebab itu antara masalah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahagikan harta rampasan perang kepada orang-orang yang baru masuk Islam muallaf adalah tujuannya ini untuk melembutkan hati mereka untuk tujuan melembutkan hati mereka kenapa kerana kalau dia lihat kadang-kadang syaitan kena tak, kenapa kamu masuk Islam kamu masuk Islam dulu kamu tidak Islam Kaya kamu Tapi kamu masuk Islam Kamu jadi Miskin Contohnya Lalu dia pun akan ha, Terpedaya Dia pun terpedaya Syaitan datang Lalu menghasutnya Akhirnya dia murtad Itu yang berlaku Kemudian ada Tentera-tentera ha, syaitan yang lain Datang pula ha, Menyucuk Memberi dia bantuan dan sebagainya Untuk dia supaya dia murtad Maka dia terima Sebab apa? Sebab dia ha, Hanya melihat ha, Dunia saja. Dia hanya melihat zahir yang dia nampak. Sebab itu Nabi SAW kata, Dunia dunya sijnul mu'min. Al-Sijnul mu'min, sijnul mu'min, wal-jannatul kafir. Dalam hadis Abu Hurairah dalam Sahih Muslim. Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman. Nabi SAW ibaratkan dunia ni macam penjara. Maksudnya kita ni ada batas penjara bila kita duduk dalam penjara kita tak pernah masuk penjara lah kan bila duduk dalam penjara tu maksudnya pergerakan kita terbatas kita tak boleh buat macam ni ada waktu dia kita macam ni kita, makan pun ada timing dia yang tertentu kita tak boleh suka-suka makan nak pergi buka peti eh, macam kat rumah kita itu itu penjara betul tak kan? ada waktu-waktu dia pakaian pun kita kena pakaian tertentu semoga Allah tak masukkan kita dalam penjara di dunia lah kan tapi nak bagi tahu penjara dunia ni ibarat penjara kerana dunia ni penjara bagi orang beriman maksudnya orang beriman dia ada batasan-batasan yang Allah Taala tetapkan Allah Taala haram riba la ta'kulur riba jangan kamu makan riba Allah Taala haramkan zina wala taqrabuz zina jangan kamu dekati zina banyak apa larangan Allah banyak perkara-perkara yang Allah Taala tetapkan dan Allah Taala tegah yang kita tidak boleh buat itu maksudnya seakan-akan ia adalah seperti penjara. Kita kita macam terpenjara dengan segala perintah Allah. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dunia ini adalah jannatul kafir. Dunia ni syurga bagi kafir, orang kafir. Orang kafir ni lah syurga dia. Sebab itu dia dapat dia dapat syurga di dunia tetapi dia diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga di akhirat. Sedangkan orang beriman di penjara di dunia ini dia seakan-akan di penjara tetapi di akhirat nanti dia akan dapat syurga semoga Allah masukkan kita semua ke dalam syurga amin jadi Allah kata wamal hayatud dunya illa mataul ghurur kemudian al-bukhari rahimahullah al-imam al-bukhari bawakan hadis bahawa Nabi SAW bersabda Maudi'u sawtin fil jannah khairun min, minal dunia wa ma fiha Wala fi sabilillah Au rawhah wala ghadwah fi sabilillah aw rawhah khairu min ad-dunya wa ma fiha nabi SAW alaihi bagi tahu nabi nak bagi tahu kat kita bahawasanya perumpamaan dunia ni dunia yang kita kejar-kejar sekarang ni yang manusia menjadi hubbud dunia gilakan cintakan dunia sehingga takutkan mati cintakan dunia sehingga melupakan ajaran-ajaran Allah melupakan perintah-perintah Allah nabi bagi tahu perumpamaan dunia yang mereka kejar ni dunia yang mereka bangga-banggakan ni Nabi Nabi SAW bagikan perumpamaan bahawasanya satu tempat yang diletakkan kita kata satu tempat di dalam syurga yang diletakkan padanya tongkat tempat itu maudiun saut iaitu tempat adanya tongkat di dalam syurga lebih baik daripada dunia dan apa yang berada di dalamnya maksudnya nikmat syurga ni satu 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 saja satu juzuk saja nikmat dalam syurga yang bagi kita benda yang tak penting tak ada tak ada apa nilai bagi kita pandangan kita tapi dia lebih baik daripada dunia dan segala tempat letak asa kita kata tongkat ataupun bekas tongkat so, mau di usud bekas tongkat ataupun bekas macam tongkatlah saut ni dulu kita katakan tongkat rotan dan sebagainya tongkat lebih baik daripada dunia ada segala apa yang ada itu bayangkan nikmat syurga sama juga perumpamaan ni macam kita ibaratkan ilmu kita dan ilmu Allah ilmu kita bila kita masukkan jari kita ke dalam air ke dalam laut kita angkat itu saja ilmu kita baki lagi tu perumpamaan ilmu Allah lautnya sebagainya begitu jugalah nikmat syurga kita celup dan kita angkat itu adalah ibarat dunia ni ibarat nikmat dunia adalah seperti apa seperti air yang menitis daripada tangan kita yang kita celupkan dalam laut lautan yang luas dan nikmat syurga lautan yang luas yang tidak bertepi tu jadi bayangkan kita di dunia ni kita nak kejar kita kata air setitis tu dan kita nak tinggalkan lautan yang luas yang nikmat yang luas nikmat di syurga eh? sangat banyak dan sangat besar semata-mata itu kita kata semata-mata kita ha? sampai sebab itu sebahagian ulama menyebutkan bahasanya ya ha? biuddin bi'aradid dunya ada golongan yang mereka ini menjual dunia mereka menjual akhirat mereka semata-mata untuk dunia antaranya orang-orang ahli sihir dan sebagainya kan okay. bomoh-bomoh dan sebagainya mereka menjual dunia semata-mata nak nakkan duit mereka melakukan kesyirikan kerana nikmat dunia yang sedikit duit tu duit tu berapa je nilai dia tetapi sanggup dia menggadaikan akidah dia semata-mata untuk mendapatkan duit itu contoh yang ulama sebut sebab itu Syekh Abdul Muhsin Al Qasim Imam Masjid Nabawi dia buat kitab dia Ba'i'un didinihi dia buat orang yang menjual penjual agamanya dia merujuk kepada golongan-golongan tukang sihir bomo-bomo yang kita kata yang yang kita kata orang-orang yang yang terlibat dalam pawang bomo dan sebagainya ni mereka semua nak nak impun duit Nak nikmat sedikit Tapi mereka lupa bahawa mereka telah menggadaikan Nikmat yang akidah mereka tu Yang sepatutnya akidah itu yang akan masukkan mereka ke dalam syurga Tetapi mereka tak nampak Dalam hadis yang lain Nabi SAW ha, pernah berjalan dengan sahabat Kemudian Nabi SAW tengok bangkai ha, Kambing, anak kambing yang cacat Yang dah bufu. Kemudian Nabi SAW tanya kat sahabat Kau tahu ini? Apa dia kan? Ha? Kemudian Nabi SAW menyebutkan bahawa dunia apa? Dunia lebih kita kata dunia lebih hina daripada bangkai kambing anak kambing ini anak kambing yang cacat ini. Dunia lebih hina. Maksudnya bagi tahu kat kita bahawasanya dunia ini tidak ada apa-apa, tidak ada apa-apa. Dan itulah kita katakan bahawasanya kunci untuk kita melembutkan hati kita adalah kita kena tahu bahawasanya. Kehidupan di dunia ini bukanlah segala-galanya tetapi ia hanyalah sekadar kita kata modal kita untuk kita jadikan modal kita untuk kita sama-sama memetik hasilnya di akhirat nanti. Karena akhirat itu adalah Darul Qarar. Akhirat itu adalah tempat yang kita kata yang kekal abadi. Dan di sana nanti nantilah kita akan diberikan nikmat yang paling besar. Nikmat syurga. Nikmat yang paling besar di dalam syurga adalah nikmat melihat wajah Allah sebagaimana yang disebutkan oleh al-Imam Ibn Al Qayyim dalam Nuniyah. Kan Nabi SAW sendiri meminta doa Allahumma inni as'aluka min ladzati nadhrati ila, wajhik. Ya Allah aku memohon kepadamu untuk melihat untuk mendapat nikmat apa? Nikmat uh, kelazatan melihat wajah Allah. Nikmat melihat kewajah, ke wajah kita kata nikmat melihat Allah. Yang Nabi sifatkan kelazatan adalah kelazatan yang paling lazat di dalam syurga nanti dan nikmat yang paling agung. Tetapi kita hari ini menafikan sifat-sifat Allah. Golongan yang menafikan sifat-sifat Allah, yang menafikan bahawasanya Allah tak boleh dilihat dan sebagainya. Di di maksudnya Allah Taala tidak boleh dilihat dan sebagainya, maka golongan Mu'tazilah dan sebagainya, maka mereka menafikan dan mereka adalah orang yang pertama sekali yang diharamkan untuk melihat wajah Allah wal iaad billah nasalullah salama wal sebab itulah kita minta hari-hari kita minta supaya Allah Taala berikan kita petunjuk untuk sabat untuk konsisten di atas sunnah dan supaya kita dapat masuk syurga dan kita melihat kita mendapat mencapai nikmat yang paling tertinggi sekali di syurga banyak nikmat-nikmat selalu kalau kita di di di, di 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 Malaysia ni kita selalu nikmat dan syurga ni selalu kita di di, di memomokkan ataupun kita di kita diketahui kita diberitahu nikmat ni hanya apa dapat minum arak <laughs> dapat bidadari eh kita ajar anak-anak kita ajar anak-anak kita uh, anak kita tanya nak nak masuk uh, mak ayah eh, nak masuk syurga nanti apa yang ada dalam orang masuk syurga nanti adik boleh minum arak itu <laughs> je <laughs> eh ada sungai susu ada ada apa ada bidadari itu baguslah Bagus tapi Itu untuk mungkin level budak-budak lah eh, Tapi takkanlah benda tu sampai orang tua pun Benda tu je Tak Nikmat yang paling tinggi sekali Ialah melihat wajah Allah Bahkan kita hari ini Kalau kita dah belajar Akidah al-sunnah wal-jamaah Kita beriman Bahasanya orang beriman Akan melihat Allah pada akhirat nanti Di dalam syurga Dan eh, uh, orang kafir akan terhijab Daripada melihat wajah Allah Di akhirat nanti kita kena ajar lah Hatta anak-anak kita pun ajar Beritahu Maksudnya kita akan Dalam syurga nanti Nikmat yang paling besar adalah Melihat wajah Allah Melihat wajah Allah Bukan semata-mata Hanya bila dari Hanya minum, minum air Daripada arak Susu Jadi Itu antara kita katakan Perkara-perkara yang Semoga perkara yang kita sebutkan ini Memberikan kita manfaat Untuk kita sama-sama Untuk beramal yang menambahkan iman kita dan memberi kita petunjuk supaya kita sentiasa berusaha untuk ha, uh, berusaha untuk kita sama-sama uh, melembutkan hati kita dengan memahami al-Quran dan as-sunnah dan juga melebihkan ha, walal akhiratu khairun wa abqa sebagaimana firman Allah SWT dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal kan jadi uh, cukup setakat itu Aku uh, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum Uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin.